Okay, welcome to kelas Zero to Hero Mentorship by Tuan Muda 9 sampai 11 malam. So hari ni saya akan terangkan dekat you guys untuk basic. Nama basic tapi benda ni important. Tak faham, korang tak faham terus bahagian technical. Tapi kalau korang faham benda ni, tak ada masalah langsung untuk jump into technical. Okay, saya akan menjelaskan forex dengan yang lain. Forex ialah pergerakan market yang bergerak dua hala. Dua hala ni biasa orang tak favor sebab dia tak faham. Orang tak faham. Dia tak faham macam mana market forex ni boleh bergerak dua hala. Sedangkan kalau yang lain, okay, sedangkan yang lain bergerak satu hala. Apa maksud satu hala, dua hala, tiga hala dan sebagainya? Okay, kalau pergi ke saham, contoh, saya pecahkan terus dua. Kelas kita dah mula ya, tolong fokus. Katakan saham. Ini bukan nak condemn, bukan nak apa ya. Tak ada istilah condemn langsung. Saya sendiri pun mengajar juga kita panggil apa ya? Panggil trader jugalah. Tak, dia nama dia Remiser. Okay, Remiser kelebihan dia, dia kena cari counter. Saya tak. Saya ajar technical. So maksudnya cara yang you guys nak cari counter tu terpulang technical, I boleh ajar. Yes, analysis chart. Okay, forex dan saham, apa beza dia? Sekarang fahamkan beza dia before kita jump into forex punya field. Forex dipergerakkan dua hala di mana dia bergerak dalam pasangan, atau bahasa Inggeris dia ialah pair. Okay, gerak berpasang-pasangan. Saham dia tak akan gerak berpasang-pasangan. Dia gerak solo. Okay, dia gerak solo. Macam mana saham ni gerak solo? Senang cerita, saya ambil satu contoh je yang memang semua boleh nampak dengan mata kasar, iaitu Petronas. Petronas ni dia ada satu yang dipanggil sebagai saham Petronas. Lepas tu bawah dia ada banyak lagi lah. Okay, kalau nak sebut secara general supaya semua mudah faham, Apple, Samsung, okay, benda-benda ni semua, Apple dia bergerak sendiri. Orang akan cakap, eh macam mana saham Apple sekarang? Okay, orang akan cakap macam tu. Okay, kalau forex, orang tak kata, weh macam mana euro? Lepas tu orang cakap juga euro kan? Sekejap, macam mana buat orang tak tanya lah, biasanya orang tak tanya, contoh euro USD lah. Eh macam mana euro USD? Kenapa orang duk sebut euro dengan USD? Eh macam mana euro JPY? Eh semalam euro JPY something wrong ah. Kalau orang kata, kalau orang sebut pun, eh semalam euro kau-kau lemah. Oh ya, Sebab apa? Sebab EU kau-kau turun. Dalam EU pula. So orang getting confused sebab apa yang menyebabkan you guys sebut dua benda dalam satu masa? Because forex dia jalan pair. Saham gerak solo ni maksud saya tu dia gerak satu benda je. Contoh saham Apple. Apple korang akan sebut saham Apple je. Tak pernah lagi lah orang cakap, weh macam mana semalam saham Apple Samsung? Weh tak pernah. Tak pernah jumpa ni. Eh macam mana semalam saham Apple Huawei? Apple OnePlus? Samsung OnePlus? Tak ada. Okay. Macam mana saham Myvi dengan Ferrari eh? Macam mana semalam? Orang tak tanya macam tu. Kebiasaannya Produa orang sebut, eh saham Produa sekarang jatuh lah. Kita tengok lah. Faham? Dia ada satu je, satu hala. Itu dipanggil sebagai satu hala. Itu dipanggil solo. Okay? Okay, untuk forex pula, dia akan bergerak pair. Berpasang-pasangan. Contoh, mesti macam ni punya. Euro USD. Okay? Dia akan bergerak macam ni. Sebab apa? Okay, fahamkan sebab dia. Sebab dia ialah forex. Apa itu forex? Foreign exchange. Foreign exchange. Pertukaran mata wang asing. Jadi benda tu yang membuatkan ni. Ngerti? Itu yang membuatkan dia memerlukan pasangan dia untuk bergerak. Kalau saham, dia bukan saham REX. Faham tak? Dia bukan exchange. Kau beli saham dia, itulah dia. Okay? Beli baru dapat. Dalam forex, dia bergerak secara pair, berpasangan. Okay, sekarang satu lagi. Sistem forex. Kenapa forex boleh jual walaupun tak beli? Faham? Kenapa forex boleh jual walaupun tak beli? Thank you. Masih ada yang tag tu. Terbaik, terbaik. Terbaik, memang terbaik. Kenapa forex boleh jual walaupun tak beli? Idea dia ialah, okey.
Kenapa korang boleh jual walaupun tak beli? Kalau saham, kalau saham contoh, contoh saya ambil yang paling jelas, panggil apa-apa pun, saya letak ni lah. Katakan ambil mudah-mudah lah, Petronas lagi. Tak payah ambil Petronas. Katakan Petronas, you beli saham Petronas. Katakan Ali beli saham Petronas, Abu tak beli. Lepas tu cukup setahun, tiba-tiba saham Petronas naik 20%. Okay, saham dia naik, setahun naik 20%. Abu tak beli, Ali beli. Okay, sekarang ni siapa yang untung, Ali ke Abu? Jawapan dia Ali. Boleh faham? Ali, ni Ali. Okay, ni Abu. Ali ni dia duduk beli saham Petronas. Okay, dia beli saham Petronas. Baik, Petronas. Okay, dia beli. Si Abu ni dia tak beli pun. Okay, dia tak beli. Apa yang dia buat? Dia tengok je. Tengok je. Alright, lepas tu saham Petronas naik 20% after 1 year. Siapa yang untung? Jawapan dia Ali yang untung. Kenapa Ali untung? Sebab dia beli. Abu untung tak? Abu tengok je. Diorang bila bincang sama diorang, weh, Petronas naik saham dia. Oh iya ke? So Abu buat apa? Abu tak buat benda. So Abu tak dapat apa-apa profit pun kat situ, apa-apa faedah dia tak dapat kat situ. Ali dapat sebab Ali beli. Bila Ali beli, cara Ali nak dapatkan untung tersebut, Ali kena jual. So different between harga beli dengan harga jual, itulah keuntungan untuk Ali. Boleh faham? Itu saham. Kalau forex, dia bergerak dua hala. Dia bergerak dua hala. Cerita ni saya cerita selalu dekat student. Sekarang saya cerita kat korang. Iaitu forex ni, saya pernah bagi signal sebelum ni. Sebelum ni, saya tak ingat apa, bila saya tak ingat. Tapi saya bagi signal, saya kata USD JPY sell dulu. Dulu. Sekarang saya tak bagi signal. Sekarang saya bagi possibility, possibility macam tu je. Okay, possibility tu maksudnya kita, korang trade at your own risk. Saya tak ada direct bagi, okay ni boleh sell tak? Possibility, maksudnya kat situ ada possibility lah untuk sell, ada possibility untuk buy. Itu terpulang kat korang nak entry atau tidak. Dulu saya force them to sell. Oh USD JPY sell now contoh. Jadi dia pun kata apa, di PM tepi dia cakap, maaf tuan tak apalah, tuan sell lah dulu. Kita dah pening lah, asal sell lah dulu. Sebab saya tak sempat beli USD JPY ni. So dia dalam kepala dia duk fikir apa? Dia duk fikir, okay aku tak beli USD JPY, so aku tak boleh nak sell lah. Faham? Konsep saham, mindset saham dia duduk ada kat situ. Faham tak? Mindset saham dia ada kat situ. Tak beli tak boleh jual. Forex you boleh jual. Sudah ada pula tiba-tiba manusia-manusia datang. Kau tak beli tapi kau jual. Macam mana tu? Orang akan cakap macam tu pula. Betul lah, orang akan question kan. Kau tak beli tapi kau jual. Nampak sangat forex ni ada something. Okay, biar korang sebelum korang cakap lebih panjang lagi, biar saya beritahu Biar saya beritahu. Okay, forex ni dia forex exchange. Dia bergerak dua hala. Dia pertukaran mata wang. Okay, dia pertukaran mata wang. Bila nama pun pertukaran mata wang, apabila you sebut sell untuk USD JPY, apabila you sebut je sell USD JPY ni, apa yang berlaku sebenarnya? Masa you sebut je, okay, sell USD JPY ni sell. Tuan, minta maaf tuan, saya tak boleh sell lah. Takpelah, tuan sell lah dulu. Kenapa tak sell? Sebab dah full margin ke? Tak, sebab saya tak beli lagi USDJPY tu. Salah, jawapan dia boleh je sell USDJPY tu without you have to buy it. Because, sebab apa? Sebab sebenarnya yang berlaku ialah you sedang sell USD dan dalam masa yang sama you sedang buy JPY. This is what happen when you sell this pair. Faham? Faham ke faham? Inilah yang berlaku ketika you sedang sell USD JPY. Jadi apa bendanya yang you tak membeli? Faham tak? Transaction ni happen, transaction ni
bergerak terjadi waktu tu juga. Tak ada delay pun dekat situ. Faham? Kau sell USD JPY tu, maksudnya you sedang sell USD dan you buy JPY dalam masa yang sama. Mantap. Ah, yang faham mantap, yang tak faham garuk kepala dulu, kejap lagi baru faham. Ah, dia kadang-kadang ada orang lambat sikit, ada orang laju sangat. Okey, jadi kita kena handle dua-dua ni. Faham? Ah, mantul. Okey, bagus. Itu yang berlaku. Jadi forex ni macam tu. Okey, sekarang korang dah dapat beza forex dengan saham. Okey, tahu kripto? Cryptocurrency. Okey, cryptocurrency. Orang, waalaikumsalam. Ah, selamat datang kepada yang baru sampai. Cryptocurrency. Yes, cryptocurrency ni bawah dia ada banyak, ada Bitcoin, ada Dogecoin, ada Ethereum, semua blablabla, banyak. Okey, tapi orang sebut apa tau? Macam Colgate. Dia ubat gigi betul? Toothpaste betul? Colgate, Dali, benda-benda berbeza tapi orang sebut semua benda Colgate. Eh, ni Colgate, ni Colgate. Eh, Colgate ada tak Colgate? Padahal ubat gigi. So sama juga macam kripto. Tak dengar suara, tolong tolong bagi tahu dia macam mana nak dengar suara. Sama juga macam kripto. Bawah kripto ni ada Bitcoin dan sebagainya, coin-coin yang lain. Jadi dekat situ, kat situ pun sama juga. Dia konsep saham. You beli, baru you ada untung bila harga dia naik. Sama konsep saham. Tapi boleh tak dia jadi forex? Boleh. Kenapa boleh? Kalau you guys masuk dalam exchange, you guys akan nampak dia tulis BTC/USDT. Ha, kenapa saya masukkan sampai kripto ni padahal kita belajar forex? Sebabnya apa yang I nak ajar ialah benda yang menyeluruh. Fokusnya pada forex tapi benda ni menyeluruh. Faham? Bila dia berpasang-pasangan je, maka you boleh trade, sell even though tak ada benda tu. Tapi at least you kena ada, macam contoh nak forex, nak trade forex, you kena transfer masuk dalam bentuk USD. Sama juga kalau nak trade crypto, you kena ada USDT. Okay, jadi forex tu, itu pemahaman dia, perbezaan dengan saham, dengan crypto macam ni. Okay, jom masuk bahagian satu lagi. Bahagian satu lagi ni ialah, benda ni pun syok juga, masuk kelas saya mesti nampak rumah ni. Rumah ni tak pernah hilang. Tak pernah hilang rumah ni. Setiap saya punya kelas mesti ada rumah ni. So rumah ni orang kata rumah paling mahal lah setakat ni. Okay, ha, kalau nak beli beritahu lah. Saya boleh je jual. Okay, cuba tengok kat sini. So ini ialah, bukan-bukan, rumah semalam je yang ada burung. Rumah ni dia tak ada burung. Okay, ni MC. Tahu MC tu apa tak? Tahu tak MC tu apa? Nak tengok sikit korang ni nak kepala otak tu dekat mana. MC tu apa? MC tu apa? Surat cuti, margin call, margin call, margin call. Itu MJ. Kira loss. Okay dah, cukup-cukup. Salah. Okay, money changer ni, kalau orang biasa dekat luar sana, kalau orang biasa yang dekat luar, sekejap eh, asal dia gerak-gerak ni. Okey, dah gerak dah. Okey, kalau money changer dekat luar, biasa kalau kita warga warga biasa. Katakan contoh Ali. Ali ni orang biasa. Ali duk pergi kedai, duk pergi money changer ni, dia duk nampak apa? Dia nampak satu USD bersamaan dengan 4.05 RM, MYR. Okey. Ini waktu tu hari, katakan inilah hari Selasa. Okay, next day, the next day hari Rabu. Satu hari je tau, satu hari je hari Rabu. Satu USD bersamaan dengan 4.00 MYR. Okay, ini hari apa pula? Ini hari Rabu. So perbezaan dekat sini hanya satu hari saja. Okey, satu hari saja. Satu USD RM4.05 hari Selasa. Hari Rabu dia datang, Ali ni datang hari Rabu, RM4 tepat. Okey, RM4 tepat. Eh, silap lah.
macam ni baru shock. Okay, $1 4 hari Selasa. Hari Rabu dia datang-datang, dia kata $1 4.05. Sekarang kalau orang yang beli USD pada hari Selasa, Ali ni pergi beli USD pada hari Selasa, dia beli $1 hari Selasa. Dia datang-datang money changer, bang saya nak beli $1 bang. Dia bayar RM4, dia dapat sekeping $1 tu. And then hari Rabu dia datang, dia datang money changer, dia tengok, wah rate sudah naik. Semalam dia beli $1 tu RM4, hari ni $1 dah jadi $4.05. So $4.05 ni, keuntungan dia berapa sen semua? Berapa senkah keuntungan dia? Berapakah keuntungan beliau? So korang nampak profit dia berapa sen je? 5 sen. 5 sen, 1 juta mak ai. 5 sen. Kenapa saya tanya macam ni? Sebab bila Ali ni balik, dia bertemu dengan Abu. Okay, Ali ni pergi jumpa Abu. Bila jumpa Abu, Abu ni sembang apa? Abu ni sembang, dia kata, weh semalam kau-kau lah USD bagi. Hari ni aku boleh withdraw. Oh. Kaya oh. Faham tak? USD naik, dia boleh withdraw banyak oh. Eh banyak kau berapa? Aku untung semalam 5 sen je. Kau untung berapa? Dia, Abu ni trader. Abu ni bukan orang biasa. Abu ni memang forex trader. So dia kata apa? Aku semalam untung dalam 5,000 USD ke ah. 5,000 kali 4. Berapa dah? 5,000 kali 4? 20K. Member tadi, 5 sen je untung dia. Tapi macam mana Abu boleh untung sampai 20K? Okay, macam mana dia boleh untung sampai 20K? Jadi benda ni yang kita tak nampak. So jangan terkejut. Dalam dunia trading ni memang betul, memang wujud orang yang boleh buat sebulan 80K, sebulan 60K, sebulan 20K, sebulan 10K dengan trading saja. Jangan terkejut. Okay, jangan terkejut. Itu pun tak terkejut sangat sebab sebulan dia buat. Ada yang buat sehari. Perlukah kita bangga dengan orang yang buat sehari ni? Kalau duit dia kecil banget, contoh eh, duit dia $100 sehari, dia grow sampai $10,000. So orang macam ni kita tak patut banggakan pun. Tu mungkin kemungkinan luck dia padu je. Okay, tapi orang yang boleh growkan 100 jadi $10,000 tu dalam masa sebulan mungkin boleh consider lah. Sebab apa? Sebab dia mungkin ada satu teknik yang dia trade benda tu konsisten, dia profitable. Okay, apa yang saya nak sampai kat sini ialah dalam trading ni berbeza dekat luar. Kat luar dia guna two decimal point, 4.00 two decimal point. Dalam forex trading kita pakai 5 decimal point. Okay, siapa yang sebut pada Syam, thank you. 5 decimal point. Apa maksud 5 decimal point? 5 decimal point ni maksud dia macam ni. 1 point, contoh 4.05 kan. Ini baru 2 decimal point. 3, 4, 5. This is 5 decimal point. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, this is 5 decimal point. Selepas titik tu, belakang ada 5 numbers. Ada 5 numbers. Okay, selingan. Selingan eh. Jangan lupa last kali kelas kita. Jangan lupa apa dia? Jangan lupa bagi feedback. Ha, korang ni selalu lupa. Saya perhati je korang ni. Memang selalu lupa. Marah. Nampak tak saya marah? Okay, sambung. Okay, 4.05000. Itu ialah 5 decimal point. Maksudnya daripada titik perpuluhan ke belakang ada 5 nombor lagi. 5 digit lagi. Ni panggil 5 decimal point. So, korang kira pula. Tadi kira senang je kan? 4.05 tolak 4.00 kan? Dapat 5 sen kan perbezaan. So, now dalam forex dia bergerak, dia punya nombor macam ni. So, cuba tolong kira kan? Tolong kira kan jap. Berapa dah perbezaan kali ni? Berapakah keuntungan Abu? Ni Abu kan kita cerita tadi kan? Tadi sebab tadi Ali, sekarang ni Abu. Berapakah keuntungan Abu? Ha? Ada yang jawab 3,000 ni benda point. Okay, 5,000. Okay, cantik. So, profit dia kat sini. Profit dia kat sini ialah 5,000. Kenapa korang tak cakap leap 0 point? Ada tak yang jawab 0 point? Aku nak tengok sekejap.
Ada. Sinika Putri. 0 point. Okay, bagus, bagus, bagus. Ada yang salah ni, best sikit. Sebab apa? Sebab kita belajar. Tengah belajar, kalau korang semua perfect, baik kita tak payah buat kelas. Okay. Alright, jadi tadi siapa tadi? Putri. Alright, mantul Putri. Jadi sekarang, cara kira dia sebenarnya, cara kira sebenar-benarnya, sebut ya, 4 point. Titik tu kan kita sebut point kan? 4 point, 0, 5. 4 point, 0, 0, 0, 0, 0. Dengar sebutan tu. 0 tu tak penting. Yang penting tu point tu. 4 point. Point. Jadi kalau saya buat kiraan tolak, nampak yang lain dapat jawapan dia 5,000 tu. So cara macam mana? Macam mana nak buat calculation? Mudah je. Okay, korang buang ni. Titik perpuluhan ni buang. Point ni buang. Point tu buang. Buang je. Buang point. Tolak macam biasa. Dah buang point, tolak macam biasa. So korang akan dapat 5,000. So 5,000 ni apa? Kalau sebelah tadi, sebelah Ali, Ali, Ali tadi, 5 tu apa? 5 sen. Betul? 5 sen. Sekarang Abu ni, 5,000 ni, 5,000 tu apa? 5,000 tu apa? Tadi kan 4.05 dengan 4.00, betul? Point tu kita buang, jadi kita tukarkan dalam bentuk perkataan. Ha, mudah. Boleh faham? Jadi itulah, jadi 5,000 tu ialah 5,000 point. Jadi 5,000 point. Sekarang, dalam forex, dia punya formula mudah je. Formula dia mudah sangat. Yang ni tolong ingat. Sebab tak semua orang peka benda ni. Awal-awal ialah, lama-lama korang dah biasa benda ni. Tak ada apa dah. Okay. Awal-awal memang macam terpapa sikit lah. Pip dengan point pun tak dapat beza kan awal-awal. Tapi lama-lama pip and point ni mudah je korang nak detect. Pip. Satu pip 10 point. Okay. Satu pip 10 point. Ya, yeah, bagi 10 kali 10. Pip dengan point, kalau korang aja PIP ada 3 huruf je. POINT ada 5 huruf. So boleh nampak kat situ 3 dengan 5. Faham tak? Jadi kalau nak gandakan tu, kena gandakan yang point. Satu pip 10 point. So kalau 5,000 point bersamaan dengan berapa pip? Betul ke betul? Betul. Point. Korang tengok sini. Point weh. Ni saya kotakkan merah, maksudnya dia important eh. Kotak merah dan ada star kat sini, maksudnya dia penting. Point nak kepada pip, kena bahagi. Ya, yeah, jadi jawapan dia 500 pip. Bagus, mantap. Gold kira pip juga ke? Kira macam tu juga. Kita panggil dia gold spot. Okay. Pip tu awal. Pip tu awal. Awal. Pip tu apa? Pip tu ialah, kalau dia ada banyak bahasa, okay, satu ialah point in percentage, satu lagi ialah pip peti. Bukan. Bukan. Bits, mega, mega bits, bukan ya. Yeah. Oh, ada Jensen kat sini. Welcome Jensen. Alright. Apa tadi? Alamak, dah terbang melayang otak gua. Pipi calon. Eh, ni semua budak-budak TikTok. Okay, satu P. Alright, dah faham kat situ. Formula satu lagi. Ini bukan formula lah. Ni saya nak test korang. Ini saya nak test. 1782.00 dia bergerak kepada 1780.00. Okey, bagi tahu saya berapakah perbezaan ini dan sebut dalam pip. Saya nak sebut dalam pip. Saya nak dalam pip. Aha, okay, thank you. Ramai yang betul, ramai yang betul, ada juga yang salah. Saya suka yang salah tu. Okay, jadi jawapan dia sebenarnya dekat sini ialah 20 pips. Kita tak sebut negatif 20 ke apa ke, tak ada eh. Boleh je sebut, asal fahaman korang lah.
Okay. Boleh? 20 pips. Diorang tiru. Siapa tiru ni? Okay, this is 20 pips. Macam mana 20 pips? Sama juga cara jalan kira dia. Buang je titik perpuluhan. Tolak macam biasa. Akan dapat 200. 200 apa tu? Akan dapat 200. 200 apa? 200 point. Okay, korang akan dapat bentuk point. Sebab korang buang titik perpuluhan tu. Yes, good. So, kat sini 200 point. Bila nak dapatkan pip, korang kena bahagi 10. Settle masalah. Settle eh? Settle masalah. Jadi dekat sini, korang nampak tak Abu tadi? Macam mana dia boleh buat profit kau-kau? Macam mana Abu ni boleh buat profit kau-kau? Okay, biasa tunjuk macam mana dia boleh buat profit kau-kau. Dia kata, ya aku untung berpuluh ribu jugalah. Dia cakap yang itulah, in RM eh. Jadi kita tengok sejauh mana kesahihan si Abu ni ke sembang kencang. This is the formula. Formula untuk kira profit ialah, formula untuk kira profit ialah point kali, okay, point kali lot size. So korang dapatlah profit. Okay, macam tu. Point kali lot size, dapatlah profit. Ni formula juga. Saya start ni. Contohnya, okay, contoh eh. Okay, lot size macam mana kira tuan? Cantik soalan. Lot size macam ni, pip kali lot baru profit kan TM. Afsal pip pula. Point. Ampun ni. Entry log gajah 10 pip pun dah 100 USD. Nak log gajah nantilah. Jangan ajar orang-orang baru log gajah. Okay, alright, macam ni. Macam mana contoh untuk bos log size US website calculator? Datang dah Jensen ni. Dia berguna. Budak ni sangat berguna. Tapi berguna dia tu, dia lebih daripada aku, faham tak? Dia bawa ke depan macam ni. Aku dah ada plan ni, dia tolak. Mesin ni. Mesin ni tuan muda, mesin ni. Jensen ni. Si Jensen ni macam ni lah. Orangnya. Faham tak? Dia bagus tapi dia tak boleh ni. Dia nak kena, tuan, come. Faham? Okay. Profit point lot size. Lot size ni macam ni. Cerita lot size ni. Korang tahu tanah. Okay, saya kena lukis tanah ni supaya korang semua nampak kenapa benda lot size ni. Yang dah trade, semua faham. Tapi yang tak trade, dia takkan faham lot size ni benda apa. Macam mana orang tu boleh buka lot size macam ni? Macam mana orang tu tak boleh buka? Kenapa? Okay, jadi saya kena terangkan benda tu. Okay, macam korang dah advance, lain. Kesian dekat orang-orang yang tak advance. Okay, saya tunjukkan kat sini contoh-contoh lot size yang saya maksudkan tu. Macam plan rumah dah TM. Yeah, betul. Okay, untuk kes yang ni, ini contoh. Ini kawasan perumahan. Katakan ini kawasan perumahan. Ini tolong, ni fahamkan. Ini saya nak bagi tahu pasal lot size ni. Saya nak terangkan pasal lot size. Okay, lot size ni, cara dia, di dalam ni, saya nak bagi tahu, katakan contoh, okay, contoh Ali beli yang ni. Ali beli tu, sini Abu beli, sini Anis, sini Aci, sini Malik. Okay. Saya tak nak beli warna oranye. Okay, jadi kat sini Ali, Abu, Anis, Aci, Malik. Diorang ni, dekat dalam satu kawasan perumahan ni, okay, kawasan perumahan ni belum naik tanah lagi. Tanah lapang, sekarang diorang pecah lot untuk siapa nak beli. Okay, datanglah Ali, Abu, Anis, Aci, Malik ni semua ni. Datang-datang, Ali datang je, dia terus conquer kawasan ni, kelabu ni, terus. Asalnya lot tanah ni macam ni je. Okay, asalnya macam tu. Jadi ada 1, 2, 3, 4. Ada 1, 2, 3, 4. So kat sini 4 kali 4, 16. Ada 16 lot dekat dalam ni. Okay, ada 16 lot.
Tak semua orang mampu beli 16 lot tu. So bila tak semua orang mampu beli 16 lot ni, datanglah Abu beli satu lot, Anis beli satu lot, Aci, wah, lu orang angkat satu-satu, saya banyak duit mah. Saya angkat dua lot. Ali pula, oh, you angkat dua lot, I angkat empat lot. Datang Malik, dia kata, ah, abang sudah mari, abang beli semua. So kat sini nak bagi tahu eh, katakan contoh harga tanah naik, siapa yang paling untung? Ha, simple, soalan simple, nak bagi faham lot size ni. Nak bagi faham lot size ni. Harga tanah naik, tiba-tiba harga tanah ni dekat bandar ni naik. Kau-kau 50%. Okey, semua boleh jawab Malik. Siapa yang paling biasa-biasa je? Dia untung biasa-biasa je. Dia lah paling biasa untung dia. Siapa? Paling biasa. Ada dua orang. Yes, Abu dengan Anis. Korang faham tak dekat sini? Macam mana tadi Malik boleh untung besar? Macam mana Malik boleh untung besar? Macam mana Malik boleh untung besar? Sebab lu pakai logik je dulu, pakai logik. Korang faham konsep dia automatik, tak payah nak ajar pun korang boleh tahu. Malik ni boleh untung besar sebab dia beli lot size besar, dia beli banyak. Okay, maaf line problem. Tak ada masalah, biasa tu. Kita pakai internet ni kadang-kadang kacau line. Okay, and then Abu dengan Anis, kenapa dia biasa-biasa je? Sebab dia beli satu je. Faham? Semua untung, tapi yang paling untung Malik. Abu pun untung juga, tapi dia untung, dia untung untuk lot size dia je. Sekarang fahamkan dekat sini. Malik ni datang daripada keluarga yang kaya, Abu ni dia tak kaya langsung, Anis dia tak kaya langsung, Aci kaya sikit, Ali lagi kaya daripada Aci. Boleh faham? Maksud dekat sini ialah, okay, nak bagi faham lagi. Abu dengan Anis, duit dalam poket dia, duit dalam poket dia ada masing-masing ada dalam poket 50k je. Okay, 50k je dalam poket. Si Aci ni pula, dia ada dalam poket dia, ni maksudnya capital masing-masing ni tak sama semua. Dalam poket dia, dia ada 100k. Okay, si Ali ni pula, dia ada 200k. Si Malik ni, ha, dia dah ada 1J. Contohlah. Jadi dekat sini, faham? Itulah kaya, dia kaya lepas dia dah bekerja. Itu pun dia kumpul daripada dia kecil. Okey, jadi dekat sini, apa yang saya cuba sampaikan? Lot size ni ikut kemampuan anda. Okey? Malik entry kat mana? Faham? Lot size ini ialah ikut Malik tu ayah saya. Okay, salam ayah. Jadi fahaman dia Fahaman dia kat sini ialah lot size yang saya masukkan ni ialah kemampuan korang. Korang tahu tak tanah ni ada harga, kan? Sebab tu lah diorang tak dapat, Abu ni tak dapat datang-datang nak beli semua macam Malik. Malik beli 8, dia pun nak beli 8, tak boleh. Sebab Abu tak banyak duit. Okay, kenapa pula Abu tak banyak duit? Kenapa libatkan duit? Kenapa libatkan capital? Sebab tanah ada harga. Sama juga dengan forex. Dia ada harga. Ni, Euro USD ni ada harga tersendiri. Euro USD harga lain bang, GBP USD harga lain. Semua harga apa? Semua pair dalam forex ni harga berbeza-beza. You guys kena tahu benda ni untuk you guys trade. Tak tahu, itu yang macam, wih, apasal aku tak boleh trade ni, kau boleh entry, aku tak boleh entry. Macam ni saya tunjuk kenapa. Okay, korang nampak tak ni? Nampak eh? So kat sini kita ada trading calculator. Cikgu DM kat IG tak reply. Weh, tak sempat aku nak reply weh. Korang bukan seorang tau. Saya memang tak sempat reply. Kalau saya reply, saya kena reply semua bagi adil. Okay. Mana yang contoh? Tengok kat sini. Nampak tak kat skrin korang? Ke tak nampak? Kita tengok simbol Euro USD. Broker Okta.
Bukan, saya bukan fokus kat broker Okta ni. Ah sudah korang ni buat hal lah. Saya bukan fokus kat broker ni pun, tak fokus pun. Saya tak cakap apa-apa pun pasal broker. Aduh. Sekejap, sekejap. Aha. Okay. Alright, so sekarang ni, so sekarang ni belum masuk leverage lagi, belum masuk leverage lagi. Okay, so sekarang ni contoh Euro USD. Okay, saya buat 0.01 lot. Katakan contoh Ali datang bagi 0.01 lot. Okay, Ali datang 0.01 lot. Ali beli 0.01 lot untuk Euro USD. Required margin hanyalah 2.42 apa ni? 2.42 USD. Faham? Dalam poket ada 2.42, maka tak ada masalah untuk trades. Ah, leverage tu apa? Jaga saya terangkan leverage ni apa. Okey, satu-satu dulu. Saya nak bagi tahu dekat harga tadi. Okey, kita masih dekat lot size eh. Kita masih dekat lot size, jangan lompat, jangan lompat. So bahagian ni kalau korang perasan kalau korang perasan Euro USD 2.42, saya tukar kepada GBP USD, lot size yang sama, 0.01 lot juga, tengok hasil dia 2.79 USD. Nampak harga berbeza-beza. Ini cerita pasal tanah tadi tu. Yang kita cerita pasal tanah tadi, okey, macam mana Malik boleh beli banyak sebab capital dia banyak. Contoh lagi, saya buka ni kalau korang biasa dengar orang duk cakap pasal gold tu kan. Okey, dalam forex nama dia XAU USD. Okay, XAU USD. Bila kira nampak dia memerlukan 8.8 USD. Maksudnya kalau dalam account you guys, dalam trading account tu, kalau ada $8 boleh trade 0.01? Tak boleh. Faham? Sebab apa tak boleh? Sebab you ada $8 je. Dia perlukan 8.80 sen. At least 80 sen tambah lagi, you boleh trade 0.01. Kenapa panggil gold boss? Okay, dalam periodic table tu chemistry. Gold apa dia punya apa simbol? Mana ada XAU? Tipu Farhan. Buka balik periodic table, mana ada XAU? AUR bukan, kimia fail. Sama kita Eliza, Cik Malik. Sip sikit. Suka hati kan. Saya nak bagi support. KAU. Ah bagus, syukri. AU. AU bukan X. Okay. Alright. AU. Ha, itu goal. Apa benda boleh ke TM ni? Tak faham. Tiba-tiba dia boleh ke TM. So dekat sini XAU USD. XAU USD ni. Okay, XAU USD ni apa yang dia buat? Apa yang dia bagi kat kita? 8.8. Kalau you nak trade saya, you kena ada 8.8 USD. Kalau tidak, tak boleh trade. Boleh faham? Jadi harga semua berbeza-beza. Tengok sini NZD USD 0.01 lot. Berapa yang kita perlukan? Nah, 1.46. Alamak, tuan muda, saya ada $2 je ni, tak boleh trade lah. Saya rasa saya dah MC lah. $2 tak boleh trade? Boleh. Buka NZD USD. Required margin hanya 1.46. Dalam account ada 1.47 boleh trade? Boleh. Dalam account ada 1.46 boleh trade tak? Boleh. 0.01 NZD USD sahaja. Cari pair lain tak ada. Bukalah pair lain. AUD USD tengok harga 1.56. Buka USD JPY tengok. Harga dia berapa? USD JPY 2. Okay, paling murah memang NZD USD lah yang paling murah. Favorite saya. Okay, boleh faham? Boleh faham? Jadi margin ni ialah harga pair tersebut. Harga currency tersebut. Boleh faham? Itulah maksud margin. Jadi apa kaitan dengan lot size tadi? Maksud lot size tadi, ha, ini yang nak kaitkan. Saya tak suka belajar tergantung. Okay, you guys tengok kat sini. Lot size tadi cerita dia ikut kemampuan.
Faham? Ikut kemampuan. Dalam account ada $10 je. Tuan boleh tak saya nak buka macam Abu tadi. Abu tu dia buka lot size dia 5.00 lot size dia. Mampu tak saya nak trade 5.00? Mampu ke tidak tu kena tanya diri sendiri. Nak tahu harga 5.00 berapa tak? Jom patah balik kat tempat tadi. Okay, harga untuk 5.00. Nah, contoh member tu trade Euro USD eh, 5.00. Tengok dia perlukan berapa? 1200. Dalam account kita tadi ada berapa dia kata? Dalam account saya ada 100 USD je. Boleh tak saya nak trade macam Abu? Abu tu dia trade 5.00. Kalau dalam account korang ada 1212.30 sen, maka you boleh entry. Silakan. Silakan, tak ada masalah. Tapi dalam account ada 200 je. Lagi 1000 mana bang? Tak ada. Tak boleh lah nak buka slot size yang macam ni. Boleh faham? Ada orang buka lot 0.11 ni. At least dalam account dia kena ada 26.67. Oh, dia trade dekat gold lah. Tuan muda dia trade dekat gold. Account dia berapa besar tu? Dia perlu ada 96.88. Itu kalau dia entry selayer je. Kalau dia entry berlayer-layer sampai 11.00, dalam account dia kena ada 9,687.54 baru dia mampu untuk buka 11.00 lot untuk XAU USD. Boleh faham? Boleh faham? Kalau lot satu bang, sama je bang. Kira je bang. Okay, mantap. Okay, jadi saya nak terangkan dekat lot size tadi, itu ikut kemampuan. Jadi janganlah bila saya kata lot besar, macam tadi Malik ni sebab lot besar kan, dia untung besar, korang pun masuk-masuk je dunia trading, terus saya nak lot macam tuan muda lah. Tuan muda saya tengok dia buka 0.11 profit kejap je, saya nak follow lah. Tapi tak boleh. Lepas tu dia salahkan, eh forex ni scam aku lah. Aku tekan-tekan tak boleh ni, 0.11 tak boleh. Bukan. Sebab awak tu depo sikit je. Okay. Okay, boleh. Tapi takut nak tekan lot besar ni. Kena belajar dulu barulah lot besar. Lot besar ni ibarat you buat investment. Buat investment, macam Malik, investment besar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Tu cara kira. Shortcut. Alright. Habis part lot size. Point tadi faham kan? Perbezaan daripada tempat kita beli sampai tempat kita nak jual tu, berapa beza dia tu, itulah point. Kalikan dengan lot size, iaitu berapa yang kita buka tadi tu, kali je macam biasa, you dapat profit. Okay? Mantap? Bagus. Itu kita dah habis bahagian lot size ni. Baru lot size. Baru sangat lot size. Okay? Okay, settle kat sini. So korang dah faham kan? Jadi saya masukkan satu lagi. Saya masukkan satu lagi. Benda ni penting juga. Malam ni saya tackle benda penting dulu. Leverage. Leverage. Okay, leverage ni dalam ni ada margin, ada free margin, ada semua benda dalam leverage. Leverage ni ibu yang mengandung. Korang tahu tak, setiap kali korang nak buka lah, mana-mana je kalau nak trade, orang cakap, okay, you nak trade, you kena buka, you kena open account dulu. Oh, open account. Waktu-waktu buka tu, you nampak leverage. You akan macam, bunda, apa leverage ni? Banyak sangat, kena pilih pula tu. Sebelum buka account, bolehkah aku nak skip je leverage ni? Sampai macam tu sekali. Sebab apa? Dia tak faham apa itu leverage. So, malam ni, saya tak dengar suara. Tolong Galaxy M31 tu, bagi tahu dia macam mana bagi dengar suara. Okay, apa itu leverage? Ni, korang akan nampak di dalam apa? Pilihan tu korang akan nampak macam ni. 1:10, 1:50, 1:100, 1:200, 1:500. Ha, ni standard lah, 500. 1:, ada yang luar biasa, 1000. Okay, 1:, berapa lagi nak bagi? Tak payahlah, cukuplah sampai 1000. Okay, jadi leverage ni, apa dia leverage? Leverage ni ialah, fahaman dia ialah pinjaman secara virtual. Itu istilah. Jangan nak faham istilah terus bagi tahu kat semua orang, weh, aku dapat pinjaman secara virtual. Wow, jangan macam tu, nampak sangat.
baru. Ha, nampak sangat baru. Kita bila walaupun baru, kita jangan tunjuk sangat kita baru. Okey, dekat luar sana bila orang tahu je korang ni trader, weh trader ke? Weh mesti kaya ni. Ha, itu mindset orang. Automatic. Padahal kita baru masuk, baru masuk semalam belajar dengan tuan muda. Ha, lepas tu faham. Jadi benda ni hati-hati. Korang masuk je field ni, at least you guys kena buat apa? At least you guys kena tahu benda-benda ni, simple-simple ni. Sebab at least lah kan, kalau kawan tu nak masuk, weh leverage ni benda apa? Aku nak buka lah macam kau. At least korang dah tahu lah leverage ni benda apa. Okay, leverage ni ialah pinjaman secara virtual. Itu daripada segi istilah, pinjaman secara virtual. Tetapi di dalam ni, cerita dia berbeza. Apa yang dia buat ialah, okay, yang ni pun saya cerita juga dalam kelas-kelas yang sebelum ni. Okay. Ni saya cerita juga dalam kelas-kelas sebelum ni, iaitu Tesco dan juga Giant. Okay, Tesco buat 50% discount. Giant buat 80% discount. Sekarang korang pilih mana? Nak pergi Tesco ke nak pergi Giant? Nak pergi Classic? Nak pergi Tesco ke nak pergi Giant? Of course semua nak pergi Giant. Tengok yang jawab tu semua perempuan yang jawab dulu. Haa, lepas tu baru lelaki masuk. Tuan muda rekod ke? Ya, rekod. Jarang fail. Kalau korang bagi bateri je, automatic rekod. Tapi malam ni korang memang tak supportive. Okay, Giant. Okay, Giant. Jadi Giant ni, kenapa korang pilih Giant? Sebab apa korang pilih Giant? Sebab, oh ya, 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 betul juga. Dia dah tukar. Tapi tak ramai tahu. Okay, dia tak ramai tahu Lotus. Jadi sekarang ni, Giant. Orang pilih Giant sebab apa? Sebab dia punya discount lagi banyak. Dia punya discount lagi banyak. So berbaloi-baloi. Alright, sekarang ni korang semua, korang semua, saya waktu ni, waktu dia buat sale ni, okay, korang semua diberi, setiap seorang saya bagi 100. Ha, bagi 100 je lah. Banyak-banyak korang ni ada berapa ramai, 100 je lah. Okay, saya bagi 100. Katakan saya bagi 100 kat korang, saya kata korang kena habiskan 100 ni hari ini juga. Dekat mana? Sama ada Tesco ataupun Giant. So automatik korang akan pilih mana? Automatik korang akan pilih mana? Korang akan pilih Giant. Sebab apa? Dah lah ada 100 je tuan muda bagi. Okay, dalam poket korang tak boleh ada duit korang pun. Semua pakai duit saya je. RM100. Tak boleh tambah, tak boleh kurang. RM100. Tepat. Semua dalam poket. Ada amount yang sama. Sekarang korang akan pilih Tesco ke Giant? Korang akan pilih Giant. Tak payah jawab. Saya jawabkan. Sebab apa? Saya tahu. Mesti you guys pilih yang lagi banyak discount. Okay, kenapa korang pilih Giant? Sebab discount dia tinggi. Dan duit kita sikit. Faham? Konsep leverage sama dengan apa yang saya cuba sampaikan dekat sini. Jadi fahamkan konsep ni, automatic you akan faham leverage. Di dalam Giant dengan di dalam Tesco, dengan 100 tu, dengan RM100, katakan Abu dia degil, dia nak Tesco juga sebab dia biasa. Dia kata aku boleh celok-celok je, Tesco ni aku dah hafal lah barang-barang dekat mana. Okay, si Ali pula duduk masuk Giant sebab apa? Sebab dia kata, tak apalah aku tak kisah benda tu. Janji dia punya discount besar. Okay, Ali dengan Abu masuklah dekat dua-dua ni, Tesco dengan Giant. Siapa yang akan dapat barang yang lebih banyak? Siapa yang akan dapat barang lagi banyak? Duit sama je ni, 100. Siapa yang akan dapat barang lagi banyak? Ali duduk Giant, Abu duduk Tesco. Ha, saya tukar. Ali duduk Giant, Abu duduk Tesco. Siapa yang dapat lagi banyak? Ali duduk Giant, Abu duduk Tesco. Automatik Ali. Semua faham eh? Automatik Ali. Kenapa Ali? Duit 100. Tetapi nilai 100 tu ibarat sangat besar. Kerana apa? Kerana Giant bagi discount. Barang-barang dia semua 80% sale. Okay. Sama juga dengan leverage. Wah, tenang eh. Sama juga dengan leverage. Makin tinggi discount, wah, makin tinggi leverage, makin banyak kita boleh beli. Betul. Sebab apa? Sebab apabila tingginya discount, maka barang jadimu, harga barang jadi, okay, faham? Makin tinggi discount,
harga barang makin turun. So makin tinggi leverage, maka margin makin murah. Itulah dia punya key point. Semakin tinggi leverage, semakin murah margin. Ha, margin tu ialah harga. Okay, dah faham kan? Dah faham kan? Okay, dah faham kat sini. Jom kita masuk dekat tempat tadi. Saya nak tunjuk balik. Okay, dekat sini. Sebab itulah korang perasan. Macam mana kau ada 100 USD tapi kau boleh bantai lot banyaknya? Macam mana aku ada 100 USD yang sama macam kau tapi aku tak boleh bantai yang sama macam kau? Kenapa? Sebab apa? Sebabnya leverage berbeza mungkin. So itu yang you guys kena check. So saya recommend macam mana? Saya recommend 500 kepada yang tak reti trade. Yang reti trade, saya recommend selagi semakin besar leverage tu, ambil. Ha, yang reti trade. Yang tak reti, tak payah. Apa maksud reti tak reti? Yang tak reti ni maksudnya setiap kali entry terciduk. Entry je terciduk. Tak pernah dapat entry yang cantik. Ha, orang-orang macam ni, sila leverage 500 ke bawah. Okay, now saya tunjukkan dekat kamu semua. Euro USD leverage 500, 0.01 lot. Harga dia ialah 2.43. Okay, sekarang daripada 500 ni saya turun kepada 100. Leverage saya turunkan. Leverage saya tak, 500 tu tak kira newbie. Terus-terang saya bagi tahu, makin besar capital korang nanti, leverage makin kecil. Leverage makin kecil. Makin besar, makin kecil leverage. Duit korang banyak, takkan ni nak keep on bagi diskaun 80%? Ha, terciduk lah member. Ya, yeah, boleh faham? Faham ke? Faham ke faham? Korang orang kaya bandar. Dalam bandar ni koranglah orang kaya. Lepas tu Giant buat diskaun sampai 80%. Korang bukan beli barang dia, korang beli terus Giant tu. Sebab apa? Sebab diskaun besar sangat. Duit aku banyak, aku beli terus kau punya company. Faham? Bankrupt lah member. Jadi ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah. Silakan. Siapa yang bekerja tu, silakan. Eh, dia detect ke? Automatic. Sebab kalau contoh, saya beritahu siap-siap, broker yang menjaga klien, mereka akan turunkan leverage jika you punya deposit, bukan deposit lah, you beli account you dah grow. Automatic dia akan kecilkan. Automatic dia akan kecilkan untuk mengelakkan you daripada overtrade. Okay, alright. Jadi sekarang ni contoh euro USD leverage 100. Tadi 500 turun kepada 100. Margin lagi tinggi ke margin lagi rendah? Okay, point dia tadi ialah semakin tinggi leverage, semakin murah margin. Now, saya kurangkan leverage daripada 500 turun 100. Margin bertambah mahal ke margin bertambah murah? Wah, jadi mahal. Muhammad Fahad orang pertama yang jawab. Mantap. Azman orang yang kedua. Mantap. Fakrul orang yang ketiga. Masih tak orang yang keempat. Okay, dah cukup. Jadi kat sini, korang tahulah kan? So, jom tengok harga dia. 12.12 automatic. Jadi dekat sini kita boleh jaga MM. Dalam akaun kita 100 juga. Tadi Ali pun akaun 100, Abu pun akaun 100. Bezanya ialah leverage. Disebabkan leverage si Abu ni kecil, contoh Abu punya 50. Dia tak boleh nak entry banyak-banyak pun. Paling besar dia boleh entry paling besar pun 0.04. Paling besar dia boleh entry 0.04 je. Buy ke sell ke 0.04. Lepas tu dia tak boleh entry dah. Okay, 0.04 punya pula. Cikgu, maksudnya kalau leverage tinggi ni profit lagi banyak lah. Bukan macam tu fahaman dia. Leverage tinggi ni buat benda tu jadi murah je. Okay, bila benda tu jadi murah, kita ada tendensi untuk entry banyak. Okay. Off topic, boleh tak buka new account pakai email sama? Jangan. Kalau dalam email yang sama, maksudnya korang dah login. Contoh dah login. Mana-mana broker sama.
korang dah login, okay, korang buka dia punya tu, korang dah masuk dashboard. Dalam dashboard tu boleh buka tambah-tambah account. Account trading account, bukan platform account, bukan accountnya account. Macam mana aku dah cakap ni? Aduh. TM, nak kira tu dekat website apa ya? Okay, jap. Benda ni banyak boleh cari. Benda ni banyak boleh cari tapi saya ajar kat sini. Kira library ni sama untuk semua broker ke macam ni? Sama je, sama. Pergilah mana-mana broker, pergilah mana-mana broker pun, leverage ni sama je konsep dia. Best lah leverage besar, boleh layer FM. Tak pun, leverage kecil pun boleh tapi capital besar. Sebab itulah orang suka leverage tinggi, sebab apa? Sebab capital masing-masing kecil je. Bila kecil tapi boleh entry macam seolah-olah you ada capital yang besar. Sebab apa? Sebab margin yang murah. Discount. Okay, alright. Tapi itu yang saya cerita pasal lot tanah tadi. Kalau harga tengah naik, siapa paling untung? Malik. Siapa paling biasa-biasa? Abu dengan Anis. Mantap. Tapi cuba kalau tiba-tiba kawasan tanah yang diorang tadi tu, kawasan tanah diorang kena banjir. Kawasan tanah diorang kena banjir. So harga tanah jatuh. Bila harga tanah jatuh, siapa yang paling rugi? Malik. Faham? Jadi lot size besar tadi untung ke untung? Untung, kalau rugi dialah yang paling besar kerugian dia. Bayangkan korang semua ada 100, ni leverage. Si Malik ni ambil 1000. Si Abu ni tak tahu pula leverage ada sampai 1000, dia ambil yang 100. So, sebab tu dia mampu beli yang ini je padahal capital sama semua. Tapi bila terciduk, Malik akan terciduk dulu. Abu maintain lagi tersenyum kerana dia belum betul-betul terciduk. Boleh faham? TM boleh explainkan pasal signal sebab saya dah follow MC, follow signal Telegram. Bagus. Signal mana tu? Bagi tahu. Salah awak masuk ni. Patutnya awak masuk kelas malam. Ini kelas basic. Leverage ada efek dekat spread tak cikgu? Tak ada. Tiada. TM, makin tinggi leverage makin lama kita boleh tahan floating ke? Salah. Okay. Semakin tinggi leverage semakin murah margin. Bila murah margin, free margin korang jadi banyak. Faham? Contoh. You guys semua sekali entry 1 sen je. 1 sen je. Tapi berbeza-beza leverage. Ada yang ambil 1, ada yang ambil 1000, ada yang ambil 100, ada yang ambil 500. Tapi semua entry 0.01 sen. Okay. Situasi dia ialah bila semua floating. Kalau semua floating, siapa yang boleh entry lagi? Orang yang leverage tinggi. Bila dia leverage tinggi, dia mampu untuk entry. Tambah lagi satu lah 0.01. Sebab apa? Sebab leverage margin dia hanya pakai kecil je. So free margin ni banyak. Jadi bila free margin banyak, korang mampu tambah lagi. Tapi orang yang pakai leverage kecil, margin tu besar. Bila margin tu besar, baru entry sikit. Tapi dia dah pakai besar, so free margin dah kecil ataupun tak ada. Bila tak ada, walaupun semua floating, capital sama. Tapi tak mampu. TM tu lebih apa? Tapi tak mampu untuk entry lagi. Tak mampu untuk tambah lagi. Sebab free margin dah tak ada. Free margin ni yang buatkan kita boleh trade. Free margin tu maksudnya berapa lagi baki dalam wallet. Ibarat macam tu. Okay, ni pergi makan, belanja girlfriend. Katakan contoh. Belanja girlfriend. Tengok dalam komputer. Tengok dalam poket. Aku ada RM100. Bawa pergi kedai makan itu. Terciduk kat sini, terciduk kat situ. Lepas tu tinggal. Alamak, tinggal RM20. Faham? Yang baki yang korang duduk tengok-tengok tu, itulah free margin. Alamak, tinggal RM20. Apa yang boleh tengok? Tengok wayang, aku belanja dia lah, aku duduk luar. Faham? Itu free margin. Margin pula apa? Margin ni ibarat kedai. Ada restoran mahal, ada kedai mamak je. Tengok, kita punya girlfriend nak beli restoran ke nak beli mamak. Mamak, kita boleh free margin banyak lagi. Maksudnya boleh tengok wayang, main bowling dan sebagainya. Kalau kau pilih restoran ni, memang aku dating kau kat sini je. Lepas tu tinggal. Sebab apa? Sebab dah terciduk, duit dah habis. Boleh faham? Itu free margin. Boleh faham eh? So free margin berapa selamat? Free margin berapa selamat? Berapa margin untuk trade? So kalau ada lagi margin bolehlah. So untuk korang, saya syorkan ambil leverage mana? Nah, leverage ini je. Pun dah cantik dah. Tak payah simbang banyak. Okay, bila you guys dah boleh trade nanti, korang dah masuk hari Khamis punya kelas,
korang dah faham teknikal saya, insyaAllah bila dah faham tu, nanti bulan puasa ni, okay, kebanyakan broker akan buka leverage sampai 1,000, 2,000, 3,000, 8,000. Biasa sampai 3,000 je lah. Okay, ambil lah yang besar. Waktu dah boleh trade. Tak boleh trade, tak payah ambil besar. Macam saya cakap, kalau diskon banyak, korang jadi gila nak beli semua. Cuba tak ada diskaun. Takpelah sayang, beli yang ni dululah. Beli yang ni dululah. Okay, korang akan beringat. Okay, dah. Okay, dah. Itu bahagian leverage. Okay, video insyaAllah kita akan upload. Kita akan upload dan link nanti kita akan kasih kat dalam Telegram channel. Korang boleh tekan je 2 hari lagi. Okay, 2 hari lagi. Kita ada 2 kelas kan, Khamis dengan Jumaat. So insyaAllah hari Sabtu Ahad. So settle bahagian leverage. Settle bahagian leverage. So dah habis bahagian leverage, ada satu lagi bahagian yang korang kena tahu, iaitu bahagian spread. Spread ni kenapa kena tahu juga? Benda ni penting. Tak tahu tu yang asyik-asyik, apa tak trigger ni? Apa tak trigger ni? Okay, apa itu spread? Spread ni ialah perbezaan antara bid and ask. Bid and ask. Okay, alamak, ada soalan. Saya kena jawab satu soalan eh. Macam mana nak tukar leverage? Cara nak tukar leverage ialah, cara nak tukar leverage ialah apa dia? Cara nak tukar leverage ialah korang tak boleh ada apa-apa position yang tengah jalan. Tak ada apa-apa position yang tengah running. No position running. Dan tiada langsung pending order. Buang semua tu, korang boleh tukar leverage. Cara nak tukar leverage, request dengan broker. Okay, perbezaan antara bid and ask. Bid and ask ni, setiap broker berbeza ke dia punya? Yes, spread ni, ha ni saya bagi dalam kotak, ialah profit untuk broker. Ha, salah satu profit broker dia akan buat daripada spread. Sekarang spread ialah profit untuk broker. Ha, itu kurungan tu maksudnya diam-diam. Cewa, tak ada diam-diam. Jadi broker beza spread dia. Memang masing-masing semua akan berbeza spread. Semua akan berbeza spread. Spread akan berbeza sebab itu ialah harga ataupun profit untuk broker. Tapi jang, dia ambil sikit ya. Dia tak ada bantai korang sampai kau-kau punya spread, tak ada. Dia ambil sikit, itu pun berapalah sangat dia ambil korang. Korang untung $2, $3 paling kecil, $1 paling kecil. Depa dia ambil daripada korang 30 sen je satu entry. Ada yang 25 sen, ada yang 18 sen, ada yang 8 sen je dia ambil daripada. Ya, boleh faham? Sikit je. Sikit je. Okay. Alright, so perbezaan antara bid and ask, itulah spread. Bid and ask. Okay, what is bid? What is ask? Bid, ask. Saya laju-laju sikit ni, laju-laju sikit. So bid and ask, apa itu bid and ask? Bid ni ialah beli. Bid, bidding. Beli. Okay, ask tu apa? Ask tu jual. Okay, ask tu jual. So sekarang contoh, contoh kita nak masuk market. Okay, kita nak masuk market. Buka-buka je trading market kita nak masuk. Oh, kita pun dah mapping, dah belajar dengan saya nak cari dekat mana SNR, dekat mana SND, pakai trendline dekat mana, macam mana nak makin trendline. Okay, dah belajar dengan saya benda tu. So sekarang korang dah decide, ui ini nak buy ni, ini nak buy. So you guys semua nak beli. Bila nak beli, you bergerak pembeli. You bertindak sebagai pembeli. Jika pembeli, you nak kena cari siapa? Mestilah nak kena cari penjual. Faham? Kalau penjual pula nak cari siapa? Penjual nak cari siapa? Kalau kita ialah penjual, maksudnya kita nak sell, kita nak kena cari siapa? Pembeli. Bagus. Faham pun. Jadi dekat dalam chat, sekejap saya buka chat eh. Sekejap eh, saya buka chat sebentar.
Okay. Dekat dalam chat ni sekarang ni. Dekat dalam chat ni sekarang ni, korang akan jumpa. Korang akan jumpa. Sekejap. Okay, bagi kosong. Okay, korang nampak tak dua ni? Nampak tak? Ada line merah, ada line hitam. Ada line merah, ada line hitam. Okay, ada line merah, ada line hitam. So, line merah ni dipanggil sebagai as line. Korang boleh buka komen, korang nampak kat sini. Show as line. As line tu warna merah tu. Saya buang as line, hilang warna merah. Saya buka balik as line. As line ni as A-S-K-L-I-N-E. As line. Okay. Dia akan ada kat situ. So, apa benda ni? Dua line ni apa benda ni? Ini ialah harga broker. Okay. Ini ialah harga broker. Jadi line atas tu dipanggil sebagai as line dan bawah tu dipanggil sebagai bid line. Line warna hitam tu dipanggil sebagai bid line. Yang warna merah dipanggil sebagai as line. As line dalam phone dekat mana TM? Buka time frame kecil, zoom sikit. Bila korang zoom, automatic you guys akan nampak. Buka dalam phone tu, zoom sikit, zoom. Bagi zoom nampak, ha, korang nampak lah sebab contoh ada pair spread dia besar, ada pair spread dia kecil. Okay. Right. So bila dah buka ni, ha, ni ada dua beza ni. So dua beza ni apa benda dia? Okay, as line. Bila as line, saya kata tu kan broker. Bila korang nampak dalam chat, itu ialah harga broker. So broker punya jalan cerita, broker punya jalan cerita macam ni. Ni as line. Dan line warna hitam tadi ialah bid line, betul? Bid line. Okay, kalau kita nak jual, kalau kita nak jual, kita nak jual dekat siapa? Kalau kita nak jual dekat siapa? Terdiam semua. Kalau kita nak jual, kita kena jual dekat pembeli. Ha, ni ialah broker. Sekarang dekat as line dengan bid line ni ialah broker. So kalau kita nak jual, kita kena jual dekat pembeli. Mana satu pembeli? Mana satu pembeli? Yes. Eh, pembeli. Beli, buy. Tu, bid line. Beli. Okay. Yes. So nampak ni? Nampak, kalau kita sell, kita akan dapat harga bawah. Automatic. Kalau kita buy pula, kita akan dapat harga atas. Sebab apa? Sebab atas tu ialah as line. Kalau kita beli, kita kena beli daripada penjual. So penjual siapa? Penjual. Jual as. As line tu ialah jual. Jadi faham kat situ? Kalau kita nak beli, kita akan automatic dapat harga as line. Korang buka market, korang nampak candle macam ni, gerak-gerak. Okay, candle bergerak-gerak macam ni kan. Contoh, dia bergerak ke atas. Katakan dia bergerak ke atas. Okay, dia bergerak ke atas. Sekarang harga terkini dekat sini. Okay, harga terkini dekat sini sekarang 1.32321. Okay, lepas tu as line dia dekat sini. As line dia dekat atas. Atas dia tak ada candle pun, tapi sebabkan ada line. Itu dipanggil sebagai as line. Harga, perbezaan harga tu ialah harga broker. Okay, ada beza kat situ. Kalau you nak beli, you dapat harga yang mana? Kalau you nak beli, you dapat harga yang mana? You instant buy. You buka-buka, ni nak buy, ni nak buy. You tekan buy. Dia pergi mana? Harga mana? Yes, bagus. Automatic you akan dapat harga sini. Okay. Kalau kita buy, SL trigger dekat mana? Bila buy je, kita dapat harga sini. Kita dapat harga atas. Tetapi TP ke SL ke, dia akan ikut harga sini. Faham?
Korang tahu tak bila korang beli phone, contoh beli phone dekat kilang, harga 200 je dekat kilang, jual kat orang harga 500. Okey. Ada untung tak situ? Ada kan untung? Sama dengan broker juga. Macam mana dia nak buat untung? Kalau dia jual kat korang harga atas, SL pun trigger kat atas. Jadi SL akan tetap ikut harga bawah. Sama macam kita juga. Kita beli dekat kilang, kita jual tetap harga pasaran. Kita tak jual harga kilang. Faham? Ada kontrak kat situ. Boleh faham eh? Ada yang tak jelas? Kenapa spread bertukar-tukar? Sekejap besar, sekejap kecil. Apa efek kita bila nak buat order? Spread ni ialah perbezaan bid and ask. Dan benda ni berlaku disebabkan buyer and seller. Okay, makin banyak buyer and seller pada ketika itu, pada waktu itu, maka spread akan jadi kecil. Bila spread besar, maksudnya tak ramai nak trade. Boleh faham? Waktu news, semua orang akan lari dulu. Semua, majoriti semua akan lari dulu. Tunggu time news, dapat result, barulah para-para trader masuk. Okay? Faham? Okay, kalau sell pula macam mana cerita dia? Sell sama je, different story. Contoh, korang dah sampai price kat atas, korang pun sell. Korang dapat harga mana? Korang dapat harga bawah ni. Kalau korang sell. Okay. Sell memang cantik. Korang-korang sell, dia tengah naik-naik-naik, korang sell. Lepas tu dia turun. Memang korang boleh dapat pucuk, betul-betul pucuk boleh dapat. Sebab bila sell, dia dapat harga yang ini. Harga yang bawah. Sell at this price. Ha. Harga ni dia dapat. Bila sell. Tetapi harga nak start profit, nak trigger SL ke, nak trigger TP ke, yang mana? Yang atas ini. Faham? Mesti kontra lah. Ingat, beli kat kilang tapi jual harga pasaran. Kenapa beli kilang jual harga pasaran? Sebab nak ada untung. So kalau korang dibagi harga bawah ni, dekat mana harga nak trigger SL, trigger TP semua? Dekat atas ni. Sebab itulah, siapa yang sell, kalau korang target TP betul-betul ngam-ngam, contoh sinilah TP korang. Katakan inilah TP korang. Okay, katakan ni TP. Korang target sini juga TP, ya, memang tak sedap. Sebab apa? Sebab ada spread. Jadi korang kena tahu spread korang berapa. Kalau contoh 20, maka tempat TP korang tu letak 20 atas sikit. Ah, ni dah TP je. Faham? Set price dekat atas sikit. Itu kalau sell. Sell selalunya saya buat macam ni. Kalau ambil account spread kosong, bagus ke cikgu? Biasa korang ambil spread kosong, korang tengok waktu trade ada charges. Dia ada charges. Sebenarnya sama je. Dia kontrakan dekat mana? Dekat spread saja. Dia akan charge dekat, dia akan charge dekat, patut ada trigger TP. Sebab tu lah TP selalunya saya akan naikkan sikit supaya dia langgar TP. Sebab tu diorang bezakan, broker bezakan spread dengan apa, commission. Sebab kadang-kadang orang ni sangat precise, sangat precise pula, sangat orang kata teliti. Jadi setiap trade dia nak betul-betul sharp. Kalau sampai situ, dia nak situ juga. Faham? Jadi korang boleh cari broker yang spread kosong. Tapi dikontrakkan dekat komisen. Dia charge korang dekat komisen. Ada yang buat overnight charges, ada yang ikut pair, ada pair mahal, dia charge mahal, ada pair murah, dia charge murah. Kalau nak tukar IB kita tahu ke? Kalau IB korang ada seorang je, korang dalam tu dia tahu lah. Kalau bawah dia ada 100, dia tak perasan. Kalau bawah dia ada, memang ada seorang. Ada nama Nurul je dalam tu. Ha, memang relax. Nurul keluar dah automatik macam, mana Nurul ni? Ha, dia cari. Spread effect tak bila NFP? Ya. Yeah. Spread sangat effect waktu news dan waktu sebelah pagi, pukul 6 pagi. Dia akan kembang sekembang-kembangnya. IB boleh tahu ke kita repo with the OMC? IB boleh tahu kita dah repo. IB boleh tahu kita with the without trade. IB boleh tahu yang kita repo lepas tu kita MC. Pun dia boleh tahu. Cuma dia tak boleh tahu password korang. Password korang, account korang kalau dia tahu, bukan IB tu, itu namanya penyangak. Okay, dah settle lah. Faham kan kat situ semua? Itu bahagian spread. Okay, tak semua tahu. Nah, saya nak ajar sikit macam mana nak gunakan MT4. Alright, korang tengok ni MT4. Nampak kan ni MT4? So apa yang korang kena buat sekarang ni, korang buka phone,
Semua buka phone masing-masing. Semua buka phone masing-masing. Okey, buka yang Android buka MP4, yang iPhone pun buka MP4. Semua buka MP4. Semua buka MP4 masing-masing. Okey, siapa yang guna kenapa MP4 tak boleh install dalam MacBook? Boleh. Ada broker yang boleh, ada yang tak boleh. So cara dia, carilah broker yang boleh dan install. Lepas tu dah install tu, korang boleh guna mana-mana broker pun untuk platform dia. Ibarat apa eh? Ibarat korang pergi Maybank, buka akaun kat Maybank, kat ATM tu korang boleh pergi mana-mana ATM yang ada maps. Ah, sama lah. MP4 tu ibarat mesin ATM tu. So mana-mana broker boleh datang kat dia sebab dia ialah maps. Ada tadi suggest app trading view untuk analisis tapi entry dekat MT4 macam ATM. Betul, saya sendiri pun analisis kadang-kadang lah. Kalau korang perasan dekat dalam weekly punya analisis, kalau kita post, itu trading view punya posting. Trading view okey ke? Okey. Untuk analisa. Okey. Alright. Buka MT4 masing-masing, saya nak bagi tahu ni benda penting, tak semua orang tahu ni. Okay, untuk iPhone, korang pergi kat bahagian setting. Pergi bahagian setting and buka bahagian setting tu, automatik korang akan nampak chat and message. Chat and message. Okay. Alright, banyak sangat icon. Icon dia sama je. Dulu tak ada dekat phone, semua dekat PC. Okay, buka bahagian chat and message. Kat situ dia tulis sign in to MQL5 community kan. Okay, korang tekan situ tapi tak payah nak sign in apa semua, tak payah. Okay, tak payah nak sign in apa semua. Alright, tunggu kat situ. Korang akan nampak bawah sekali dia tulis My Meta Quotes ID. Semua nampak eh? Semua nampak My Meta Quotes ID. Okay, tak nampak pula. Ah, nampak My Meta Quotes. Dia ada My Meta Quotes ID tu kat bawah tu. Okay, kalau Android pula, korang pergi dekat korang slide ke kanan phone tu, slide. So bila dah slide, buka. Kalau dekat pengguna Android, korang swipe kanan. Yes, Meta Quotes ID. Korang buka. Kalau iPhone macam mana? iPhone buka setting. Tekan setting je. iPhone tekan setting and then korang akan nampak bahagian ni. Wah, tak nampak ni. Okay, susah nampak. Okay, tekan kat situ. Dekat situ akan nampak chat and message. Tekan chat and message. Dekat bawah sekali akan nampak Meta Quotes ID. Android user, pergi tekan setting. Dekat setting korang tu je ada dia tulis macam ni. Aduh, tak nampak. Okay, ada korang scroll bawah sikit, ada tulis Meta Quotes ID. Alright, sekarang apa yang korang kena buat? Apa yang korang kena buat? Ya, yeah, silakan, tak ada masalah. Apa yang korang kena buat? You guys kena pergi kat bahagian tools. MT4 ni, pergi ke bahagian tools. Option. Okay, pergi bahagian option. Okay, tools. Dekat MT4 PC. Saya Android, slide ke kanan, tak dapat apa-apa pun. Hey, slide ke kanan, korang akan dapat macam ni. Nampak tak benda tu, korang slide ke kanan. Betul kan? Ke kanan. Ah, betul lah, ke kanan. Korang swipe ke kanan phone tu. Yang macam nak tengok real account ke demo account tu, ha, benda tu. Okay. Dekat bawah tu ada setting. Okay, lepas korang dapat, apa yang korang kena buat, pergi tekan dekat tools, buka MT4, tekan dekat tools, and then option. Okay, tekan dekat tools, option. Bahagian option ni ada banyak, event, community, signal apa semua. Tekan bahagian notification. Tekan bahagian notification. Bahagian notification ni korang enable kan push notification. Okay, korang enablekan push notification ni. And then Meta Quotes ID ni letaklah korang punya.
Tahu korang punya meta quotes ID jadi ah, letak korang punya kat situ. Meta quotes ID ni letak korang punya. Okey, apa function dia? Apa function dia? Bila korang dah analisa, okey, contoh eh korang dah analisa, katakan korang dah analisa kat sini. And then korang letak kat sini alert. Contoh buat alert. Automatic bila dia sampai, dia akan bagi tahu dekat phone kita. Dia tak kisahlah kita dekat kedai makan ke, kita tengah sembang-sembang dengan kawan-kawan kat luar ke, dia akan trigger masuk macam ibarat notification masuk ting. Notification apa benda ni? Oi, AUD USD dah sampai kat zone support. Faham? Jadi yang kita analisa tu automatic dia akan bagi notification kat kita. So waktu tu baru kita buka chat tengok, eh betul lah dah sampai, ah boleh trade ni, boleh trade ni, sell. Faham? Once dah pasang macam ni, dia online, dia akan hantar kat cloud. Dia hantar kat cloud, dia dah trigger dah price tu. Bila price tu dah trigger, tunggu market, real market ni bergerak, sentuh je automatic phone korang trigger, ting, settle masalah. Okay, ah itu untuk apa? Untuk memudahkan kita. Sebab apa tau? Sebab ini bukan TradingView. TradingView dia lagi mantap. TradingView lebih mantap. Android masukkan kat mana? Android korang tekan dekat tiga line sebelah kiri atas tu, tekan, lepas tu dia akan keluar macam-macam kan. Quotes, chat, trade history, mailbox, news, economic calendar, message, trading community, trading application. Bawah tu ada, dia tulis setting. Tekan setting tu and then scroll bawah sikit, scroll bawah sikit sampai nampak meta quotes ID. Bawah tu dia ada bagi ID, ya, nombor-nombor, lepas tu ada huruf sikit. Nombor tu nak letak kat mana? Copy nombor tu, letak dekat ni, tools, option, ni dekat MT4 PC, tools, option, and then korang enable kan ni, masuk option, tekan bahagian notification, and then enable push notification. MQL5 ni kena sign up ke? Tak payah. And then enable, once dah enable, letak korang punya ID dekat sini. Bila dah letak ID ni, test sahaja. Bila dah test, automatic dia akan masuk dekat phone korang. Okay, boleh faham semua? Faham eh? Alright, itu ialah bahagian MT4. So banyak-banyak MT4 kat sini. Korang tahu tak apa itu M1 sampailah MN ni? Ni tahu tak apa function ni? Dekat phone tak boleh set alert. Dekat phone tak boleh. Dekat phone tak boleh. Time frame. Yes, time frame memain sangat peranan yang sangat besar. Biar saya beritahu, M1 bermaksud satu candle tu perlukan 1 minit untuk settle ataupun untuk buka candle baru. Okay, M1, 1 minit. Kalau M1, kalau H1, yeah, tak ada masalah, silakan. 1 jam, bagus. Maksudnya bukan 1 jam daripada sekarang. Sekarang pukul 11.02 minit. So korang tunggu 12.02 minit. Bukan macam tu 1 jam. 1 jam dia ialah pukul 11. Pukul 11 je dia buka kena baru. Okay, dia akan buka kena baru pukul 11. Nah, ni kan dah pukul 11 kan. Tengok dia ada buka kena baru tak. Nampak tak? Kena baru dah terbuka dekat sini. Setiap sejam dia akan buka kena baru. Itu dekat bahagian time frame. Okay, dekat bahagian sini pula, apa function dia? Ni bahagian atas-atas yang kena-kena connect ni semua ni, kena-kena ni semua ni, bahagian apa ni? Bunyi apa tu? Ah, tu bunyi dia dah trigger. Trigger kita punya apa yang namanya tadi? Alert tadi. Masuk kat phone. Macam mana nak tengok masa dia? Masa tengok dekat belah bawah. Masa tengok dekat sebelah bawah. Ni masa. Okay, cara nak tengok lagi lebih detail, korang ambil crosshair belah atas ni. Okay, ataupun Ctrl F, automatik dia keluar macam ni. And then korang pergi dekat candle untuk tengok di sebelah bawah tu. Boleh nampak lah, okay, candle ni buka pada pukul 17, iaitu pukul 5 waktu diorang. Okay, dekat kita pukul 11.
Pasal MT4 ni ada lagi kekurangan yang korang tak tahu. Ini korang kena tahu untuk start trade. Di sebelah kiri ni, okay, bila korang tekan, dia keluar, dia tak keluar semua pair. Dia tak keluar semua pair. Dia keluar macam ni je. So untuk korang keluarkan semua pair, cara dia, you guys kena tekan ni. Market watch. Okay. Tekan market watch ni. Ni market watch ni tekan. Bila korang tekan, dia akan keluar macam ni. Okay, dia akan keluar market watch ni banyak sama bawah. Apa yang korang kena buat ialah right click dan show all. Bila korang show all, dia akan keluar semua ni. Bila keluar semua ni, barulah bahagian kiri dari ni yang ada simbol tambah. Ini bila dia, bila pula. Dia akan keluar semua pair yang kita nak trade. Dalam phone memang dah ada semua ni. Dalam phone korang tinggal tekan tambah je untuk keluarkan pair-pair yang lain. Tetapi dalam MT4 dia tak akan keluar semua. So cara nak keluarkan semua, you guys have to tekan market watch ni yang saya buat arrow ni. Tekan dia, bagi dia buka. Once dia buka, right click and then show all. Waktu ni barulah dia keluar semua. Macam saya dah tekan siap-siap. So dah tak payah tekan. Macam you guys, kalau tak percaya, siapa yang ada MT4, yang tak pernah buka MT4 selama ni, buka dan cuba tengok dekat situ. Okay, bahagian ni ialah bahagian nanti bila nak trade, macam mana pair ni lah? Asal pair aku tak ada Euro USD? Masalah kenapa aku tak ada lah? Korang akan kelabut macam tu. Macam mana nak keluarkan macam ni? Dapat. Macam nak keluarkan dia, tekan market watch. Buka market watch, show all. Automatik dia keluar semua. Nah, bahagian ni settle. Tinggal bahagian trading pula. Macam mana nak buka? Kalau you guys tak reti nak pakai kat belah atas ni, nak tanya mapping data M2, kena ada confirmation dekat H4 saja ke? Atau confirmation kat telefon lain? Kalau korang mapping kat H4, confirmation H1. Okay? Itu bahagian teknikal tu. Bahagian semalam tu. Okay, siapa nak tahu lagi pasal MT4? Tanya sebelum saya tutup session sebab sekarang pukul 11. Kalau dia keluar waiting for update ni macam mana tu? Waiting for update? Dekat belah bawah eh? Dekat belah sini ke? Dekat belah bawah tu dia warna apa? Biasanya kalau waiting to update ni ialah korang tak connect dengan account lagi. Sebelah Domino tu sign apa TM? Domino? Sudah Domino. Tah mana Domino? Timing countdown tak tick eh? Apa ni? Timing countdown tick eh? Countdown tick. Timing countdown tick tu maksudnya apa? Dia blank hitam. Dia blank hitam sebab kita tak sign in. Kena sign in dulu. Sign in account. Kena sign in account. Kalau tak ada account, chill je dulu. AutoFX dengan MT4 ada beza ke TM? Ni satu lagi pemahaman yang korang kena faham eh. Sebaik ada orang tanya macam tu. Okay, tengok sini, elok-elok. Pergi Maybank, pergi CIMB, apa lagi Maybank yang biasa dengar? Public Bank. Okay, ni Maybank yang korang biasa dengar. Kalau ada tak pernah dengar tu, tipu. Okay, bank-bank ni yang biasa korang dengar. Bank ni, okay, Maybank, CIMB, Public Bank ni, ni bank. Okay, ni bank. Lepas tu dia ada ATM machine, betul tak? ATM machine. ATM machine yang mempunyai maps. Okay, yang mempunyai maps. Maka dengan itu, Maybank boleh buka dekat dia. Boleh keluar duit. Siapa yang pakai CMB pun boleh keluar duit dekat dia. Siapa yang pakai Public Bank pun boleh keluar duit dekat dia. Siapa yang pakai segala jenis bank yang ada maps punya service, boleh, tak ada masalah. So apa yang saya nak sampaikan ni ialah sama dengan broker. Korang pergilah mana-mana broker. Ada banyak broker dalam dunia ni. Okay, ni broker. Broker ni apa? Broker ni nama-nama broker. Apa nama broker? Letaklah apa nama-nama broker yang korang tahu. Okay, diorang ni semua macam mana korang nak trade? Macam mana nak trade? Kita kena ada ATM machine. HWG jangan sebut eh. Jangan sebut nama broker tu lagi. Jangan disebut-sebut nama broker itu kerana broker itulah terciduknya kami. Di mana duit kami tidak mampu keluar lagi daripada broker tersebut. Okay, jadi dekat mana kita nak trade?
Semua broker tak kisahlah broker apa pun, broker A ke, broker B ke, broker C ke, broker D sampai Z pun, mereka akan menggunakan platform. Platform, kita panggil platform. Platform ni macam ATM machine lah. Okay, ATM machine ni adalah platform lah. Okay, so platform kita apa? Kita ada tiga jenis platform saja. Yang pertama kita ada MT4. Yang kedua kita ada MT5. Yang ketiga kita ada CTrader. Allah. Okay, ini platform. Jadi tak kisahlah broker A ke B ke C ke, mereka semua akan menggunakan platform ini untuk kita berdagang. Ah, semua akan gunakan platform. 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 Faham? Sekarang dah faham? Damn, saya kisah sekejap ya. Ya Allah weh. Tadi sebenarnya sebelum kelas korang boleh solat isyak tau. Aduh ya. Okay, paling saya broker bagi TM. Eh, korang ni betul-betul newbie kan? Betul-betul kosong kan? Saya sebenarnya bukan nak suruh korang buka account. Saya nak suruh korang fahamkan dulu. Fahamkan dulu benda-benda ni. Mantap goal eh. Goal, goal superb awesomeness. To the ness of the awesome. To the goal and the ambient. To the never. What a show. She's for the falik only. Okay, dah. Saya trade demo je. Dah terciduk ni, dah terciduk ni. Terciduk, tersungkur, tergoreng. Ah, zero tapi dah banyak account buka. Macam mana zero tapi dah buka banyak buka ni? Technical trade bila boleh belajar TM? Hari Khamis. Tadi kan saya buka dekat MT4 tadi, mana ada position running? Tak ada position running. Siap, tinggal tunggu technical punya, cantik. Okay, sekarang korang ada masalah dengan login account. Saya tak boleh nak ajar macam mana nak buka account apa semua, saya tak boleh nak ajar. Sebab itu bukan part saya nak mengajar bahagian buka account apa semua tu. Okay, insyaAllah kalau betul-betul, kalau betul-betul you guys need apa? Kalau betul-betul you guys need bantuan untuk account tu, nanti ya kita cerita. Okay? Okay, saya nak buat penutup. Penutup dia ialah saya akan tunjuk candle. Okay, penutup dia ialah saya akan tunjuk candle. Candle, semua orang tahu candle. Semua orang kenal candle. Tapi tak semua orang tahu candle-candle namanya. Jadi candle ni simple je. Benda ni yang korang boleh gunakan waktu trade. Jadi candle ni kita panggil kalau candle merah eh. Ni orang biasa lah. Biasa kalau mengajar je mesti pakai candle merah untuk bearish. Bearish candle. So candle bearish ni ialah candle yang bergerak dia ke bawah. Okay, pergerakan dia ialah ke bawah. Support resistance, supply demand, trendline apa semua tu dalam technical. Tu dalam technical tu. Okay. Hari ni saya dah melanggar saya punya pantang sekali lagi. Patutnya waktu-waktu ni saya kena tidak. Tapi tak apa, chill je, saya kena habiskan sikit lagi. Habis ni je kita bersurai eh. Habis ni kita bersurai. Okay. Dan ini ialah candle bullish. Candle bullish ni ialah candle yang bergerak ke atas. Faham? Candle tu akan keep on pushing naik. Ah, itulah bullish candle. Okay, bullish candle. Okay, bearish dengan bullish. So pergerakan naik ke atas. Benda ni macam ni korang nak tahu, pernah dengar OHLC tak? Apakah itu OHLC? OHLC. Tak ramai tahu tapi ada yang tahu. OHLC. Apakah itu OHLC? Berkait rapat sangat. Yes, thank you siapa yang dah tahu. Berkait rapat dengan candlestick. Sangat berguna waktu trade. Sebab ini yang patut korang belajar awal-awal. Ini memang, ini orang kata paling basic dalam trading. You guys kena tahu dulu benda ni.
Okay. So apa yang korang kena buat? Bearish. Bila saya kata pergerakan ke bawah dalam bentuk line chart, dia buat macam mana? Dia buat macam ni. Open dekat atas, open. And then dia naik high. Dia naik dulu. Lepas tu dia turun sampai bawah ni. Lepas tu dia naik. Dia close. Okay. Ini ialah apa yang berlaku di dalam pergerakan satu candle tu. Okay. Untuk bullish pula pun sama. Open di bawah. Dia turun dulu. Lepas tu dia naik. Kemudian dia turun kat sini sikit. Dia close. Faham maksud dia? Pergerakan. Kalau korang tengok dekat MT4. MT4 tadi bila tukar kepada line chart je. Okay. Tengok kat sini. Saya tukarkan kepada line chart. Nampak? Bila tukar kepada line chart, apa yang korang nampak? Korang nampak hanya garisan-garisan je. Garisan-garisan je. Macam ni. So garisan yang macam ni. Ni naik. Turun. Ni apa maksud dia? Ini maksudnya market open. High kat atas. Low kat bawah. And close kat sini. Apa maksud dia? Siapa nampak AV tu dah belajar teknikal semalam. Ini apa maksud dia ni? Open kat sini. Open kat atas. High. Low. Close. Maksudnya candle bergerak ke bawah. Okay. Bearish. Bagus. So ini yang berlaku dekat sini juga. Okay, ini yang berlaku dekat sini juga. Dia open. High. Low. And dia close dekat sini. Boleh faham? Jadi kalau jumpa benda ni je, pergerakan dia ialah macam tu. Dan jika kita tengok kepada line chart, kita akan nampak macam gini bentuk dia. Disebab itulah siapa yang belajar dengan saya semalam, saya tunjuk H4 dengan M15 macam mana beza dia. H4 tu dia buat benda ni je, dia engulf. Betul, dia engulf. Masuk M15, you akan nampak dekat sebelah sini dia buat cerita lain, dekat sebelah kanan dia buat cerita lain. Jadi dekat situ ialah pengenalan ni lah, open, high, low and close. Tak faham dekat sini, susah nak faham dekat sana. Tapi kalau dah faham dekat sini, senang sangat nak faham dekat sana. Sana tu mana? Sana tu ialah technical semalam yang saya cerita. Okay. So sama juga untuk belah bullish, dia akan open dekat bawah. Market akan start dari bawah. Lepas tu dia turun dulu. Lepas tu dia naik dekat atas. And then dia close dekat atas juga. Maka dia punya direction open and close tu daripada bawah ke atas. Ini sebagai pergerakan bullish. Open and close kat bawah. Pergerakan bearish. Boleh faham kat sini? Line chart bukan ikut kira body je ke cikgu? Line chart bukan ikut kira body je ke? Different time frame. Different time frame. Sorry. Hari Ahad. Hari Ahad ada kelas lain. Sorry. Macam mana korang nak tahu benda ni? Korang kena faham konsep body dengan shadow. Shadow ni terhasil disebabkan price pernah sampai. Kalau dalam bentuk candlestick je korang akan nampak macam ni. Contoh eh. Korang nampak macam ni. Oh, dia naik ni. Dia buka-buka je candle. Dia naik. Naik. Tiba-tiba sampai sini dia berhenti. Okay. Tiba-tiba sampai sini dia berhenti. Bila dia berhenti je automatik, bila dia turun pula, contoh dia turun, dia akan tinggalkan shadow macam tu. Faham? Tinggalkan shadow, dia tinggal. Tiba-tiba sampai sini dia start ke bawah. Contoh, dia start ke bawah. Pop, dia tukar ke bawah. Bila ke bawah, automatik dia dah tukar color. Automatik dia tukar color ni dah. Dia akan jadi warna merah pula. Turun. Dan shadow tu pun sama, automatik dia jadi merah juga. Sebab apa? Sebab candle menurun. Dia open dekat sini, open dekat atas, lepas tu dia naik tinggi. Kita ingatkan bullish candle 1 jam, belum settle lagi. Dalam 1 jam tu juga dia turun. So dia close dekat bawah. Mana low dia? Low dia dekat sini, close pun dekat sini. Boleh faham?
Okay, Kudin buat betul tadi, mantap. Kalau TP tak dapat kat shadow. Kalau TP dapat tak kat shadow? Kalau kena TP kau, shadow ke tak ke, dia akan ambil juga. Okay. Lihat. Okay, baik. Terima kasih. Okay, boleh faham? Jadi candlestick kat sini, siapa lagi yang tak faham? TF, fahamkan kami tentang MM sebab selalu MC sebab tak jaga MM. Lagi nasihat. Okay, mantap. Siapa yang tak faham bahagian candlestick dulu? Ada apa-apa nak tanya pasal candlestick? Dekat situ dia keluar, dekat situ dia masukkan dia baru kan? Okay, okay. Okay, Alim. Dekat sini dia keluar, dekat situ dia kan? Yes, betul. Kalau dia close dekat sini, candle baru akan terbuka di sebelah kanan. Pop, sebelah kanan. Tempat dia close. Tempat dia close tu, dekat level ni juga, dia akan buka candle baru. Oh, naik ke, turun ke, itu terpulang pada market yang seterusnya. Faham? Dekat level ni jugalah yang dia akan open. Dia close dekat sini, dia akan open candle baru dekat sini. Dekat sebelah dia, dekat harga yang sama. Clear candlestick. Cuma pattern hammer, doji, moru tu tak kenal. Okay. Saya undang-undang tengok rumah sharing. Alright guys, jangan lupa, jangan lupa nanti siapa yang leave kelas awal, jangan lupa esok pagi berikan feedback dekat ruangan feedback. Semua malam ni siapa yang ada lagi boleh boleh bagi feedback last kali, last kelas kita. Okay, so dekat sini apa yang tak faham tadi? Oh okay, macam mana kalau ada tiba-tiba ada gap? Gap ni sebab market Sabtu Ahad ataupun news. Okay, Sabtu Ahad during weekend market ni bukan tak bergerak. Diorang ada deal, diorang ada news, diorang ada meeting lah sebagainya. Jadi benda-benda ni bila berlaku waktu market tak buka, itu yang buatkan bila market buka je automatic ada gap. Contoh ada election hari Ahad, tapi hari Jumaat belum ada election, market tutup pukul 5 pagi. Jadi Sabtu tak bergerak, Ahad ada election tapi still market tak buka. Isnin buka aje confirm ada gap. Sebab price dah berubah. Berubah pada hari Ahad. Orang dah duduk discuss itu, discuss ini tapi market je yang tak buka. Once buka dia ambil price tu, so ada gap. Alright, dekat sini bahagian bahagian CRS. Ingat tak saya cerita pasal CRS hari tu? CRS, candlestick reversal signal. So ini yang korang kena tahu, yang korang kena tahu empat je. Tak payah tahu banyak-banyak, ada tahu empat je cukup. Okay, ambil tahu empat ni saja. Kenapa empat ni penting ke? Penting lah kot. Okay, right. Okay, market sedang ke atas. Wujudnya dia, lepas tu dia turun bawah. Market naik ke atas. Wujudnya dia ni, lepas tu dia ke bawah. Okay, and then ni pula, market sedang ke bawah. Wujudnya dia, market ke atas. Market sedang ke bawah. Wujudnya dia, market terus ke atas. So, benda-benda ni semua, perlu berada di dalam SNR ataupun SND zone. Faham eh? CRS yang valid hanya ada di dalam SND dan SNR. Tolong tulis kalau tak tulis. Kalau siapa yang menulis, siapa yang screenshot, boleh tambah-tambah kat situ. Iaitu hanya valid. Di benda ni buat banyak kali dekat mana-mana. Dalam chat, buka je SNR sini tu apa? Masuk dalam technical hari Khamis. Okay, insyaAllah minggu depan jumpa hari Khamis. Itu bagian technical, saya akan ajar SNR atau apa. Tapi sebab itu saya siap. CRS ni, candlestick reversal signal ni, dia berada di dalam zone-zone SND atau zone-zone support resistant, barulah dia purely valid sebagai rejection. Dia sebut candle reversal signal. Dia reversal signal. Dia bagi signal je yang benda tu dah nak reverse. Sebelum sampai dekat point reverse, benda ni akan keep on keluar. Ataupun dia keluar waktu dah sampai dekat tempat dia. Sampai ke tempat dia, itulah point yang betul-betul korang nak detect dia ni original ke fake. Kalau fake ni, dia dekat atas highway. Pernah nampak tak tengah-tengah highway tu ada tempat U-turn? Tak pernah. So sama juga CRS ialah tempat U-turn. Di mana reversal tu ialah U-turn. So kalau kata reversal signal, dia sebelum sampai tempat tu dia akan keluar banyak kali. Sampai tempat tu dia akan buat lagi, benda tu baru valid. Kalau dia ada kat dalam SND atau SNR. Tak tahu SND, SNR, masuk kelas saya hari Khamis insyaAllah minggu depan. Okay, dia ada nama-nama dia. Ada banyak tapi korang hafal yang ini je. Ini kita panggil sebagai hangman. Ok,
Okay, ni kita panggil sebagai hangman. Ni kita panggil sebagai shooting star. Perlu ke tahu nama-nama ni? Tak perlu tahu pun. Pada saya tak perlu tahu lah. Tapi ni sebabkan senang kan bila berborak. Eh, ni ada hanging man. Ah, senang bila berborak, senang. Ada orang kata ada ilmu sikit borak. So, ni kita panggil sebagai inverted hammer. Eh, tak keluar. Dan sebelah kanan ni kita panggil sebagai hammer. Okay. Nak tahu apa beza dia? Nak tahu apa beza dia ialah pergerakan market pada ketika itu dari mana. Contoh macam hanging man ni, market dari bawah sampai atas, wujudnya hanging man, lepas tu market turun. Okay, kalau shooting star ni macam mana pula? Market pun dari bawah juga, naik ke atas, wujudnya dia. Okay, bentuk dia sama kalau korang perasan. Tengok betul-betul bentuk hanging man ni dengan hammer. Sama kan bentuk dia? Bentuk sama tapi arah market berbeza. Arah market dia pula, arah market si hammer ni dia daripada atas. So market sedang turun, wujudnya dia, baru dia akan reverse. Benda ni perlu berada dalam SND, SNR. Korang cari dia dekat tengah-tengah highway, korang meninggal. Wih, ini Tom Muda cakap, ni shooting star ni. CRS, ni reverse ni, bye. Terciduk. Lepas tu cakap, apa benda ni? Okay, tak kisah mana-mana time frame. Tak kisah. Karakter dibawa yang sama saja. Okay, korang tengok sini. Market bergerak macam mana? Bergerak ke atas ni. Contoh bergerak ke atas. Okay, dia bergerak ke atas. Naik. Ada tak candle tu? Ada tak candle shooting star? Ke apa benda star ke apa benda yang korang nampak? Ada tak ke atas ni? Saya tak boleh nak tarik pula yang lukis ni. Sekejap. Mana. Okay. Okay, ada kat sini. Okay. Itu dipanggil sebagai apa? Market menaik. Market naik. Lepas tu wujud. Nampak dia kat situ. Market sedang naik. Sampai atas ada dia kat situ. Okay. Dia ni korang nak tengok detect. Korang nak detect dia ni betul ke tidak. Ambil dia dan cari ke tepi. Ini zone apa? Ni dah belajar teknikal. Ni zone apa? Ni zone apa ni? Turun. Didi. Tu. Bagus. Ada SN. La ilaha illallah. Dah start dah. Ada SN. D. Okay. Ada supply demand. Lepas tu ada apa kat sini? Ada resistance lagi. So kat sini ada pula wujudnya benda lah tu. So dia valid ke tidak? Valid. Cantik. Once dia break je kawasan ni, turun je, korang boleh entry. Faham? Bukan entry waktu kat sini. Nama pun signal. Bang, dia signal. Candlestick reversal signal. Jangan pula korang Signal. Itu memang bijak asana. Level. Nampak benda ni? Belum lagi boleh buat. Relax dulu. Tunggu dia break support. Baru ada confirmation. Masuk kat sini. Signal dah ada. Break support pula. Confirmation. So, rumours datang. Ni. Re-entry. Pedepau. Okay. Boleh. Okay. So, itu dalam chart yang saya tunjuk. Dan korang faham kan, itu karakter untuk CRS, candlestick reversal signal. Dia punya point dia, key point dia kena ada dekat SND, SNR. Itu je yang korang kena tahu. Dalam trading, point-point dia semua ni kena faham konsep. Korang faham konsep, korang faham semua. Tak faham konsep, mana tak dengar lah konsep cikgu Tuan Muda ni cakap. Bila dia cakap je, dia duduk sembang pasal tuak tanah lah. Dia cerita pasal itulah, pasal inilah. Padahal tak ada kena dengan trading. Aku nak tahu trading je, bila nak buy, bila nak sell ni. Korang duk tahu yang tu je, konsep tak ada, itu yang susah tu. Orang yang faham konsep, automatik, dia macam matematik. 1 tambah 2 tambah 3 tambah 4 tambah 5 tambah 6, semua tambah-tambah tu reti. Tolak, reti. Bahagi, darab semua reti. Tapi bila dia keluar soalan, dia bagi soalan tu, jangan cerita dia. Ahmad main bola pukul 3 pagi dengan dua orang rakan. Dua orang rakan tiba-tiba meninggal. Tinggal berapa Ahmad dekat situ dengan kawan-kawan yang lain? Weh, apa benda ni tiba-tiba aku belajar kat sekolah 1 tambah 1 tambah 2 tambah 3 tambah 4 tambah tahu nampak simbol-simbol tambah. Tapi bila sampai ada punya soalan, dia bagi karangan. Hanya tulisan, tak ada pun nombor. Nombor pun dia tulis 2 tu DUA, dia tak tulis nombor 2.
So macam mana kita nak kira? So sama macam forex. Korang faham je fahaman dia, automatik dia pusing bawah ke, dia break atas, break bawah ke, korang dia kona-kona pun korang nampak. Ini nak break bawah ni, reversal dah ada, support dia break. Sekarang rumours tengah tunggu re-entry. Re-entry memang aku balut. Re-entry pula tengok cantik tak? Reversal tadi ada dekat mana? Reversal check pula, tengok sebelah kiri. Wow, ada SND dekat sebelah kiri. Cantik, boleh entry. Faham? Itu konsep buy and sell. Kat situ korang dah tahu boleh buy atau boleh sell sebab rumours dah bagi tahu, so ada confirmation. Technical, bahagian fahaman basic ni pula, korang kena faham candlestick tu. Tak tahu candlestick, loh, tu dia SND. Tak tahu benda apa, tak tahu. Tahu candle tak? Tak. Tahu engulfing? Tak. Open high low close semua tahu tak? Tak. Buy and sell? Tahu. Profit? MC. Sudah. Money management. Money management ni term dia kalau biasa pernah dengar, kita sebut MM. Okay, money management ialah MM. So money management ni ikut you guys punya capital. Contoh saya bagi capital, capital ialah 100 USD. Bila kata 100 USD, money management ni ikut you guys. Setiap orang management dia lain-lain. Management masing-masing. Management tak sama langsung. Jangan cakap nak sama dengan, okay saya nak sama dengan cikgu lah sebab cikgu kan berjaya. Kalau cikgu berjaya, kami pasti berjaya kalau follow MM cikgu. Tak. Saya terus cakap tak. Saya sendiri tak ada MM yang saya, kalau saya ajar ni, saya tak follow pun apa MM ni. Tak. Saya follow MM saya sendiri. MM saya ialah, kalau saya trade 100 USD punya capital saya punya lot ialah 5 sen. Kenapa 5 sen lah? Pernah tak terfikir kenapa dia 5 sen? Okay, kalau 5 sen aku 5 sen juga lah. Suka hati dia ikut. Okay, korang tengok kat sini. Kalau 5 sen, 0.05. Kenapa cikgu ajar MM ni pelik je cara dia? Sebab saya bukan ajar MM punya formula tu semua tak. Itu sendiri korang boleh belajar kat internet. Ini MM ni maksudnya money management yang betul-betul korang nak manage korang punya ni, psikologi ni. Okay, 0.05 lot. Kalau saya ada 100 USD, saya akan buka 0.05. Kenapa cikgu buka 0.05 bukan 0.01? Cikgu ajar kita orang pakai 0.01. Dah kenapa sampai cikgu 0.05? Okay, listen. Reason dia kenapa saya pakai 0.05? Korang kena tahu SL maksudnya tempat korang nak cut loss. Okay, tempat yang korang nak cut loss. SL lah, saya cerita. Stop loss. Korang kena tahu take profit. Macam saya tak pernah tahu pun saya punya take profit. Yang saya tahu, kalau saya dah analisa, daripada sini ke sini yang nak. Itu je TP saya. Faham tak? Saya tak ada istilah TP 10, 20, 30. Tak. Saya bukan macam tu. Kalau TP dia 8 pip je, 8 pip lah. Kalau TP dia 13 pip, 13 pip lah. Kalau TP dia 24, 23, 27, 28. Itulah TP saya. Saya tak ada 10, 20, 30. Benda tu just a format untuk bantu you guys yang lain. Jadi korang akan senang. Okay, 10 pip, yeay, alhamdulillah. 20 pip, yeay, alhamdulillah. 30 pip, yeay, alhamdulillah. Faham? Benda tu memudahkan you guys yang baru nak mula trading. Bila korang dah trade sendiri nanti, you guys akan pakai juga formula saya ni. Macam mana formula dia? Ialah saya punya, saya sendiri. SL, saya tahu, yang saya tahu, saya nak tampung, contoh saya 100 tu, saya nak tampung paling kurang 20 USD. Paling banyak 20 USD. Inilah kerugian yang saya nak tampung. Faham? Inilah kerugian yang saya nak tampung. Yang saya nak tampung. Maksudnya ada 100 USD. Kalau loss, kalau trade tu loss, saya main setup tu dah ada SL, dah ada TP. SL ni kualiti dia tu, kualiti dia ialah 20 USD. Kalau kena SL, 20 USD saya burn. Kalau kena TP, saya dapatlah TP 27 pip ke, 23 pip ke. Kalilah dengan berapa lot size. Faham? So TP saya tak ada target langsung nak sehari 100 USD ke, tak ada. Saya ikut setup. Setup tu banyak-banyak. Setup tu sikit lah TP dia. Boleh faham ? Jadi SL saya tetap 20 USD. Setiap kali saya trade akan 20 USD. Kalau tiba-tiba kurang, bila kena 20 USD, automatic account dah jadi 80 USD. 80 takkan nak buka 0.05 lagi. Bagi separuh. Buka 0.02. Trade lagi macam biasa. SL tetap juga 20 USD. Mantap tak? Itu saya mula-mula sekali kalau saya nak belajar. So saya tahu, kalau saya ni bodoh, bodoh sangat ni, level bodoh dungu ni. Jadi saya 100 USD ni 5 kali trade habis account. Sebab apa? Setiap kali SL mesti 20 USD. 5 kali trade habis account. Okay. Kalau betul-betul bodoh ni, saya akan MC. Itu saya mula-mula trade.
Maksudnya mula-mula dah ada money management sendiri. Maksudnya ini money management saya lah dulu. Okay. Untuk satu pair ke? Untuk satu pair ke? Untuk total pair. Tak kisah berapa pair korang nak entry pun. Tapi lot size, lot size dia mesti maksimum 0.05. Dan SL saya, maksudnya floating tu memang paling-paling 20 pop card. Tutup semua. Tinggal 80 USD. Ha, ini. Faham? Awal-awal dulu. Awal-awal dulu saya layer. Time tu tak ada MM. Lepas tu saya dah ada MM saya sendiri. This is my MM. So sekarang method dia ialah, method dia ialah korang kena tahu berapa yang korang sanggup loss. Itu yang korang kena tahu dulu. Bila tak sanggup, korang lebih kepada okay, profit ni kalau aku letak 0.03, 15 USD. Kalau 0.3, 150 USD. Kalau korang jenis macam tu, ah memang masak. SL tak nampak langsung. Faham tak? The makin besar korang target, SL korang tu risiko dia makin tinggi. Jadi cara dia, you guys kena tahu SL dulu. Berapa lah aku nak kena, paling-paling pun kalau aku last at least 2 USD lah. Aku tak sanggup lah. Macam tuan muda dia sama 20, gila ke dia tu. Dia ni memang bodoh lah. Astaghfirullahaladzim. Tuan muda ni memang terlebih bijak lah. Tak nak ikut dia, aku nak ikut aku je. Aku paling-paling 2 USD je aku nak loss. Tapi profit aku nak 10 USD. Boleh, tak ada masalah. Itu terpulang pada you guys. Boleh faham? Itu yang selalu saya lakukan TM. Yeah, jadi korang letak ni title ni besar-besar kat bilik tu. Kalau aku MC guna MM aku ni, maksudnya aku memang bebel. Sebab susah bila saya dah buat macam ni, susah saya nak MC. Sebab saya tahu dah, makin teruk. Once dah kena SL, lot saya akan turun dua kali ganda. Bila nak turun dua kali ganda, dah dua kali ganda bawah tinggal 0.01, paling kecil. Tu je lah paling kecil, 0.01. Dah tak ada kecil lagi dah. So TP ikut mana? TP saya ikut setup. TP ikut setup. So kalau setup tu 8 pip macam mana? Takkan 8 pip je apa benda ni trade 20 USD SL. Tapi TP 8 pip. Apalah risk ratio dia tak apa-apa lah. Tak payah lah tuan muda ni. Saya betul-betul terang. Saya bukan money management korang. Tak. Saya money management saya. Saya sendiri. Ni saya bagi tu saya punya. Saya tak ada masalah dengan apa yang saya ajar ni. Maksudnya saya tak ada masalah dengan AM saya. Saya tak ada masalah pun. Okay. Max berapa layer? 0.05 lah. So kalau korang buat 0.01, 5 layer. Kalau 0.02, 2 layer. Dengan satu lagi 0.01. Maximum lot total dekat dalam yang tengah running tu mesti 5 je. 0.05. Yeah. Bukan awak je mata kuyu. Saya pun bukan mata dah ni. Saya punya ni. Saya punya sini dah. Okay. Jadi rate ratio apa benda yang korang belajar tu korang boleh gunakan sendiri ikut masing-masing. Okay, tak semua mampu 100 USD kehilangan 1 USD tu satu kehilangan besar kat dia. Okay, tak semua mampu macam tu. Ada yang 0.01 mantap juga. Ikut capital. Janganlah follow TM 0.11 tu kita follow ada. Cikgu kita follow. Jangan macam tu. MM berbeza. Okay. So hopefully kelas level 1 ni, zero to hero ni korang boleh rate lah. Daripada 1 sampai 10 untuk kelas malam ni.